seperti TikTok. Bila kita suka kucing, kucing je lah yang kita tengok. Kalau kita suka sushi, sushi je lah yang disajikan. Dan apakah kesan seperti itu kepada pertumbuhan mental bagi anak-anak yang merupakan generasi alpha, yang mungkin belum lagi melihat dunia seperti kita? Sebagai contoh, kita tahu ada dunia sebelum wujud, sebelum adanya TikTok, dan pengalaman kita tentang dunia dan bagaimana kita berinteraksi dengan pelbagai maklumat itu juga hasil daripada pengalaman kita sebelum ini. So bila kita ada AI, kita ada algoritma dan pelbagai masalah yang lain, saya rasa parlimenlah tempat yang antara paling baik. Dan di sinilah saya rasa pembahasan dan hujah-hujah yang paling sihat perlu kita bawa. Datuk Tua, saya teruskan. Yang Berhormat Shah Alam minta supaya digalakkan budaya dialog dan wacana bagi membincangkan isu berkaitan pemikiran neo khawarij dan takfiri. Kementerian Komunikasi melalui Jabatan Penyiaran Malaysia RTM dan Pertubuhan Berita Nasional Malaysia bernama sentiasa mendukung segala usaha kerajaan dalam menangani isu sensitiviti 3R, termasuk berkaitan pemikiran neo khawarij dan takfiri, serta mendidik masyarakat untuk menghormati nilai ilmu dan membuat keputusan berdasarkan teras serta tonggak dalam budaya madani melalui bahan siaran di platform penyiarannya, iaitu televisyen, radio dan media digital. Sepanjang 2023, RTM telah mengambil inisiatif menjadikan 3R sebagai tema perbincangan melalui siaran program di TV, iaitu Bual Bicara Naratif Khas, yang telah bersiaran sebanyak 6 kali. Pada 31 Mei 2023, Naratif Khas telah mengutarakan topik menoktahkan isu kalimah Allah dan menangkis sentimen ekstremis agama pula, bersiaran pada 8 Ogos tahun lalu. Program seperti ini bertujuan mendidik masyarakat agar berfikiran secara logik dan mengelakkan perselisihan berkaitan perkara yang mengelirukan mengenai agama. Pada masa yang sama, ia berperanan sebagai peringatan kepada mana-mana pihak supaya tidak mencetuskan provokasi melampau sehingga mewujudkan perbalahan yang akhirnya boleh menjejaskan keharmonian kaum. Bernama TV turut menyediakan beberapa rancangan dan program mengenai isu 3R, perbahasan ilmu dan ekstremisme agama melalui program Apa Khabar, Ruang Bicara, The Brief, The Nation dan Malaysia Petang Ini, dengan menjemput tetamu dari pelbagai latar belakang pendidikan dan kepakaran. Yang Berhormat Simpang Renggam minta supaya media rasmi kerajaan. Tutup. Yang Tutup. InsyaAllah mohon. Kita tahu akan kewujudan komuniti madani yang sekarang ini sedang di kemaskini dan juga sedang di gerakkan di peringkat masyarakat. Jadi saya ingin bertanya kepada pihak menteri, adakah kerajaan juga akan ataupun kementerian juga akan memanjangkan program-program yang bersifat untuk menyedarkan masyarakat tentang budaya takfiri, perpaduan, interfaith dialog di kalangan komuniti madani juga. Terima kasih. Terima kasih, Yang Berhormat Shah Alam. Komuniti madani yang dimaksudkan adalah di bawah seliaan Jabatan Penerangan. Saya akan bincang dengan Ketua Pengarah untuk lihat kesesuaian cadangan Yang Berhormat itu. Terima kasih. Ya, ya. Yang Berhormat, sedikit saja. Saya tertarik apabila Yang Berhormat sebut bahawa ada fokus kepada penyebaran fahaman khawarij dan takfiri. Boleh saya tahu apa basisnya menyebabkan wujud kebimbangan ini di peringkat kerajaan, dan adakah dalam kerajaan akan juga tackle contohnya perkembangan fahaman yang mungkin dipengaruhi fahaman Mu'tazilah yang mungkin menggunakan perkataan-perkataan yang ada elemen bahasa Arabnya tetapi tafsirannya jauh melencong juga dan mungkin lebih berbahaya? Bagi kementerian ini, kita akan rujuk dengan sebagai contoh Menteri Agama ya, dan juga jabatan dengan JAKIM sebagai contoh. Bukan hanya dalam isu yang melibatkan faham agama, tapi dalam banyak perkara yang lain. Jadi kita akan teliti dari semasa ke semasa keperluan seperti yang disebut oleh Yang Berhormat Tasik Gelugu. Cuma ringkasnya, Yang Berhormat, saya tertarik kenapa fokus khawarij? Kenapa soalan, lupa Mu'tazilah? Itu soalan daripada Yang Berhormat Shah Alam. Yeah. Okay, sebab saya menjawab okay. Kepada apa yang dibahaskan. Yeah. Kalau ada yang membahaskan tentang Mu'tazilah, saya ya, sewaktu pembahasan. Sedikit, Yang Berhormat Menteri. Saya baru pulang dari Madinah itu dan saya jumpa pelajar-pelajar di sana. Dan saya difahamkan
mungkin ada komuniti madani di peringkat antarabangsa di kalangan belia. Saya tak percaya itu bawah kementerian yang berhormat atau tidak. Cuma perkara yang sama di bawah, iaitu silibus dalam usrah mereka lah, khawarij. Penekanan khusus ini diberikan banyak tentang khawarij ketika ini. Siapa yang ditujukan khawarij itu? Saya minta nantilah Yang Berhormat bincang dalam kabinet, beri takrif yang tepat khawarij dalam konteks kita di Malaysia. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat. Saya ambil maklum. Yang Berhormat Simpan Renggam minta supaya media rasmi kerajaan meningkatkan usaha menyebar luas maklumat berkaitan perubahan iklim. Antara usaha yang telah dilaksanakan Kementerian Komunikasi ialah melalui program berbentuk bual bicara yang disiarkan di RTM yang telah dikupas secara kritis dan mendalam. Antaranya melalui program bual bicara naratif yang mengupas isu ini sebanyak dua kali sepanjang tahun lalu dengan menjemput tetamu yang mahir dengan topik perubahan iklim. RTM juga berlintas langsung ke Pusat Ramalan Cuaca Jabatan Meteorologi atau Met Malaysia semasa siaran berita wilayah jam 5 petang setiap hari dan diulang siar dalam bentuk paparan grafik dalam berita perdana jam 8 malam. Program dokumentari Simfoni Alam terbitan RTM adalah salah satu program yang mengangkat tema alam sekitar untuk setiap episod siarannya. Program yang bersiaran setiap Jumaat jam 10 malam di TV1 itu akan menyiarkan sekurang-kurangnya 15 episod yang telah disahkan tarikh siaran untuk tahun ini dan akan bersiaran selama sejam dengan episod pertama mula disiarkan pada 19 April 2024. Bernama telah menghasilkan laporan investigatif dengan izin bagi mengetengahkan isu-isu alam sekitar dan implikasi perubahan iklim kepada sektor pertanian dan industri makanan, termasuk hal-hal yang memberi kesan kepada tanaman, bekalan makanan dan keselamatan makanan. Laporan hasil wawancara dan sesi dialog dengan pakar dan pihak berkuasa yang mempunyai kaitan dalam bidang perubahan iklim dan pertanian dihebahkan kepada masyarakat menerusi pelbagai platform iaitu Wires, bernama TV, bernama radio dan media digital. Bernama juga bekerjasama dengan pakar, saintis dan ahli akademik untuk menghasilkan bahan kandungan yang berkualiti serta mudah difahami mengenai perubahan iklim dan kesannya terhadap sektor pertanian dan industri makanan. Dari 1 Januari 2023 hingga sekarang, sebanyak 54 laporan berkaitan perubahan iklim telah dihasilkan oleh Bernama. Yang Berhormat Batu Pahat menyentuh usaha kerajaan dalam memastikan setiap maklumat atau dasar dibuat oleh kerajaan dapat difahami dan disampaikan di semua peringkat. Kementerian ini sentiasa komited dalam menyebar luas dasar, agenda dan inisiatif kerajaan berdasarkan perancangan komunikasi strategik yang menyeluruh. Antara strategi komunikasi yang dilaksana adalah menerusi program-program bersemuka bersama komuniti setempat bagi memberi penjelasan berkaitan dasar-dasar serta inisiatif-inisiatif kerajaan kepada rakyat. Jabatan Penerangan telah menjalankan program Kita Madani, Komuniti Madani, Jiwa Madani, Infiesta Penterama serta hebahan Info on Wheels ataupun IOW yang dilaksana secara berterusan melibatkan pelbagai lapisan masyarakat, kaum dan agama. Mesej yang diterapkan dalam program-program tersebut bersifat patriotisme dan nasionalisme serta penyampaian informasi semasa berkaitan inisiatif kerajaan dalam usaha membangunkan negara ke tahap global. Jabatan Komunikasi Komuniti ataupun JKOM telah berjaya melaksana sejumlah 144 program komunikasi komuniti dari 1 Januari 2023 hingga 17 November 2023 bagi menyampaikan kefahaman tentang dasar kerajaan. Program ini melibatkan 96,000 orang meliputi kumpulan sasar iaitu pemimpin tempatan, belia, agamawan, usahawan tempatan dan pertubuhan bukan kerajaan. Selain dari program bersemuka, hebahan kandungan kreatif melalui platform digital dan juga bahan penerbitan turut dilaksana RTM, Bernama, Jabatan Penerangan dan JKOM. Yang Berhormat Pasir Salak minta supaya dipergiat promosi penggunaan bahasa kebangsaan yang betul. Pelbagai program khusus telah disiarkan oleh media rasmi kerajaan bagi memberi kesedaran kepada masyarakat mengenai pentingnya memartabatkan bahasa Melayu. Antaranya, Pidato Antarabangsa Bahasa Melayu yang merupakan program dui tahunan Anjuran Kementerian Pengajian Tinggi yang disiar secara langsung oleh RTM. Program ini bertujuan memastikan peserta berpidato menggunakan bahasa Melayu yang betul dengan nada, kosakata serta sebutan tepat, selain dapat menambah perkataan baru dan meningkatkan pengetahuan masyarakat. Ia telah mendapat sambutan yang amat menggalakkan di kalangan penonton dengan jumlah tontonan menjangkau hampir sejuta.
kerana ia turut melibatkan peserta dari seluruh pelosok dunia yang berpidato menggunakan bahasa Melayu. Selama 3 tahun berturut-turut dari tahun 2021 hingga 2023, stesen radio KL FM dengan kerjasama Dewan Bahasa dan Pustaka telah mengadakan kuis Indahnya Bahasa yang bersiaran setiap hari Isnin dan Khamis. Program ini dihentikan seketika pada tahun 2024 untuk penambahbaikan dari segi program dan penyelarasan. KLFM dengan kerjasama Dewan Bahasa Pustaka juga telah memperkenalkan pertandingan Sambung Pantun pada 2021 dan 2022 yang bersiaran setiap hari Rabu pada minggu kedua dan keempat. Manakala Radio Klasik pula memperkenalkan segmen pantun setiap Isnin hingga Khamis dengan penyampai bertugas mengajak para pendengar pantun untuk para pendengar untuk berpantun secara santai. Yang Berhormat Bentong ada ya, membangkitkan isu komunikasi agensi kerajaan. Untuk makluman, kerajaan telah mempunyai saluran perhubungan berpusat iaitu Bahagian Pusat Panggilan Kerajaan Malaysia ataupun Malaysia Government Call Center, MyGCC, yang ditubuhkan pada 12 November 2012. MyGCC merupakan inisiatif kerajaan untuk memudah cara komunikasi antara orang awam dengan agensi kerajaan serta menambah baik sistem penyampaian perkhidmatan kerajaan melalui konsep pusat panggilan setempat, iaitu menggunakan satu nombor perhubungan tunggal, yakni 03-8000-8000. MyGCC berperanan sebagai pusat perhubungan pelbagai saluran di antara orang awam dengan kerajaan bagi penyaluran maklumat mengenai perkhidmatan kerajaan. Sejak penubuhannya, MyGCC telah mencatat jumlah panggilan yang dijawab sebanyak 12.88 juta sehingga 31 Disember 2023. Ini bermaksud secara purata, kalau kita ambil 24 jam sehari, MyGCC menjawab sebanyak lebih 131 panggilan setiap jam. Antara perkhidmatan yang disediakan di MyGCC ialah pertanyaan, bantuan direktori, penghargaan, aduan dan cadangan atau maklum balas. MyGCC sememangnya berteraskan dasar no wrong door dengan izin dalam penyampaian perkhidmatannya. Semua panggilan yang sampai ke MyGCC akan dijawab berdasarkan permintaan pelanggan. MyGCC juga menyediakan perkhidmatan menyambungkan talian ke kementerian, jabatan atau agensi hingga ke meja pegawai. Menyentuh isu aduan, MyGCC sentiasa bersedia menerima segala bentuk aduan dari orang ramai dan membantu pelanggan menyalurkan aduan dengan tepat. Pelanggan dibantu dan disantuni secara dekat berkenaan kaedah yang betul dalam memastikan aduan dapat disampaikan ke agensi yang ditujukan. MyGCC menggunakan sistem SISPA di bawah Biro Pengaduan Awam dalam pengurusan aduan yang diterima. SISPA mempunyai kemampuan merekodkan segala aduan dengan berkesan dan memudahkan urusan untuk rujukan pada bila-bila masa. Penyampaian aduan oleh orang ramai kepada MyGCC adalah lebih mudah dengan adanya saluran alternatif selain telefon, iaitu email, media sosial seperti Facebook, X dan Instagram serta melalui pesanan ringkas SMS. Dan kini dalam perancangan, kita sedang teliti perkhidmatan melalui WhatsApp dengan penggunaan teknologi kecerdasan buatan ataupun AI. Dalam kata lain, MyGCC adalah extended arm dengan izin bagi kementerian dan agensi persekutuan yang boleh digunakan oleh orang awam dalam berkomunikasi dengan kerajaan. Datuk Mertua, Yang Berhormat Puncak Borneo, Petaling Jaya, Padang Terap, Stampin dan Balik Pulau menyentuh isu industri kreatif. Yang Berhormat Puncak Borneo mencadangkan supaya diperkenal tabung atau skim caruman dan insurans kepada penggiat seni. Dalam usaha untuk menjaga kebajikan penggiat industri veteran ataupun veteran dalam industri ini, FINAS sedang melaksana pindaan kepada Peraturan-Peraturan Perbadanan Kemajuan Filem Nasional Malaysia, Pelesenan, tahun 1983, antaranya turut mensyaratkan pemakaian standard contract kepada pengeluar filem ataupun penerbit filem dan tenaga kerja produksi filem di dalam permohonan lesen aktiviti perfileman. Antara aspek perlindungan yang terkandung di dalam standard contract adalah keperluan caruman Pertubuhan Keselamatan Sosial atau PERKESO, kumpulan wang simpanan pekerja atau KWSP, perlindungan insurans nyawa dan kemudahan perubatan. Yang Berhormat Petaling Jaya mencadangkan supaya artis tempatan diberi peluang untuk mempromosi hasil karya seni mereka. Kementerian Komunikasi melalui My Creative Ventures Seni Berhad ataupun MyCV
sentiasa menyokong usaha mewujudkan akses pasaran dan mempromosi karya penggiat industri kreatif tempatan. Antara inisiatif yang menyokong karya penggiat industri kreatif tempatan ialah melalui pelaksanaan program Kembara Rio 2024 dengan peruntukan Yang Berhormat Menteri, Puchak Bunio minta celahan sedikit. Sila. Terima kasih YB Menteri kerana membuat inisiatif yang bakal menyantuni golongan artis veteran ini. Tapi saya juga ingin bertanya sama ada pihak kementerian ataupun FINAS ada membuat data collection mengenai jumlah artis veteran ini supaya mereka boleh berdaftar, kerana mungkin ada yang telah lama berkecimpung dan mereka ini telah keluar daripada industri tersebut, tetapi kita masih perlu untuk menyatuni mereka. Oleh itu, saya mencadangkan supaya kita ada satu database khas untuk para artis ini supaya bantuan-bantuan yang ada nanti boleh disalurkan kepada mereka secara bersasar. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat. Saya setuju dan sokong cadangan Yang Berhormat. InsyaAllah kita akan susuli pada waktu ini. Petaling jaya. Baik. Pada, biar saya ni sikit, Datuk Mentua, saya pohon kalau boleh diberikan sedikit extension of time. 10 minit. Baik, terima kasih. Silakan. Terima kasih. Saya juga mencadangkan selain daripada cadangan Puncak Borneo yang saya setuju sangat, kita kalau boleh wajibkan semua cenderahati yang kita berikan kepada div-div jemputan termasuk luar negara, apabila kita buat adakan rombongan rasmi ataupun rawatan rasmi di luar negara dan di dalam negara, menggunakan ataupun mengetengahkan hasil-hasil artis tempatan kita. Terima kasih Yang Berhormat. Saya belum lagi sampai ke situ, tapi saya sebenarnya baru nak mula. Jadi tadi saya sentuh tentang program Kembara Rio 2024 dengan peruntukan sejumlah RM10 juta. Program ini merupakan platform menghimpunkan usahawan kreatif dan penggiat seni tempatan merangkumi 12 cabang industri kreatif termasuk muzik, filem, fotografi, animasi, seni persembahan, sastra, reka cipta, kraft dan seni tradisional, seni kulineri, seni visual, fashion dan pendidikan kreatif. Kembara Rio 2024 menyasarkan sekurang-kurangnya 5,000 peluang pekerjaan dan menyokong 2,000 usahawan kreatif tempatan. Saya sangat setuju dengan cadangan Yang Berhormat Petaling Jaya dan memang antara perkara yang sedang diteliti susulan kepada pengumuman Perdana Menteri memandangkan tahun depan Malaysia akan mempengerusikan ASEAN, maka ia adalah peluang terbaik untuk kita memperaga dan mempromosikan juga hasil artis-artis tempatan. Jadi perkara ini sedang disusuli dan saya di Kementerian Komunikasi ini kita sedang berusaha untuk merealisasikannya. Selain itu, MyCV juga telah menganjurkan pameran seni visual bagi 42 artis seni visual bebas ataupun indie tempatan yang tidak terikat dengan mana-mana galeri untuk mempromosikan karya seni mereka kepada orang ramai pada 2019. Terkini, dalam usaha menyokong promosi karya penggiat tempatan, MyCV sedang menyediakan katalog karya seni artisan tempatan yang bersesuaian untuk dijadikan sebagai cenderahati korporat dan hadiah rasmi semasa lawatan rasmi saya sendiri ke luar negara ataupun sewaktu menyambut delegasi asing ke Malaysia. Saya harap cadangan ini dapat diperluas kepada semua kementerian yang lain. Yang Berhormat Padang Terap membangkitkan isu konsert Ed Sheeran yang tetap diteruskan dan minta supaya garis panduan Puspal diperketat mengambil kira pandangan agamawan dan mufti. Penganjuran konsert dalam negara berupaya memberi spillover effect dengan izin kepada ekonomi negara, seterusnya memberi banyak faedah kepada pihak-pihak dalam industri kreatif itu sendiri, iaitu pengguna, artis, penganjur konsert, kru dan lain-lain. Pembatalan konsert pada saat akhir berpotensi memberi impak negatif terutama kepada imej negara kerana pengunjung konsert antarabangsa turut melibatkan pelbagai lokaliti sama ada tempatan mahupun antarabangsa. Kementerian Komunikasi melalui Agensi Permohonan Penggambaran Filem Asing dan Persembahan Artis Luar Negara atau PUSPAL merupakan unit yang berperanan sebagai urustia jawatan kuasa PUSPAL untuk menyelaras serta memproses permohonan kemasukan artis dan kru luar negara. Keanggotaan jawatan kuasa PUSPAL terdiri daripada 16 kementerian, jabatan, agensi kerajaan termasuklah Jabatan Kemajuan Islam Malaysia atau JAKIM. Peranan JAKIM dalam jawatan kuasa PUSPAL adalah untuk memberi pandangan dan nasihat dari aspek sensitiviti agama dan umat Islam di Malaysia.
Selain itu, Dasar Kebudayaan Negara 2021 yang diterbitkan di bawah Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya turut dirujuk dalam meluluskan persembahan artis luar negara berpandu kepada teras 1 budaya nilai tinggi dan teras 2 keharmonian masyarakat. Semakkan latar belakang artis luar negara dilaksana bagi setiap permohonan persembahan yang akan diadakan di tempat-tempat awam seperti acara konsert dan nyanyian oleh setiap anggota PUSPAL. Maaf, saya baca balik dengan nahu ataupun dengan tone yang betul. Di tempat-tempat awam seperti acara konsert dan nyanyian, dan semakkan ini dilakukan oleh setiap anggota PUSPAL mengikut bidang kuasa masing-masing. Sebarang dapatan yang menyentuh isu sensitif seperti dasar negara, keselamatan, keagamaan, perkauman dan kebudayaan serta memudaratkan kepentingan awam akan dibincang secara menyeluruh di mesyuarat jawatankuasa PUSPAL sebelum keputusan dibuat. Penambahbaikan garis panduan PUSPAL ataupun GPP 5.0 sedang dalam peringkat akhir pindaan dengan turut mengambil kira pengurusan isu-isu semasa seperti LGBT, 3R dan lain-lain yang seumpamanya. Menteri, melalui penambahbaikan ini, diharap elemen-elemen negatif yang dinyatakan dapat dibendung dan seterusnya dinoktahkan. Sila. Terima kasih Menteri di atas penjelasan terutamanya berkenaan dengan penganjuran konsert dan jawatan kuasa PUSPA. Cuma saya minta maaf, saya ingin tanya, dalam jawatan kuasa ini adakah kita menjemput ahli-ahli parlimen daripada sebelah sana untuk bersama-sama memberi pandangan? Mungkin kalau mereka bersama-sama dapat memberi pandangan yang konstruktif, kita boleh memastikan bahawa pada masa yang akan datang konsert-konsert ini dianjurkan. Kerana spillover effect dengan izin Timbalan Speaker adalah banyak pemandu teksi, tempat-tempat menjual makanan dan sebagainya. Cumanya saya keliru, daripada pihak Bersatu dia menyokong kita lihat tetapi PAS membantah. So saya nak tanya, adakah Yang Berhormat bercadang untuk menjemput mereka dalam jawatan kuasa PUSPA supaya kita dapat berunding dengan mereka tentang konsert-konsert yang bakal diadakan? Baik. Terima kasih Yang Berhormat. Saya tidak boleh jawab bagi pihak mana-mana parti, ya. Tapi saya kira kita boleh ambil pertimbangan cadangan Yang Berhormat. Kerana memang dari segi limpahan ataupun kesan spillover dengan izin kepada ekonomi tidak boleh dinafikan. Sebagai contoh, tular dalam media sosial baru-baru ini seorang anak muda yang mengusahakan penghantaran pelancong yang dari Malaysia ke Singapura untuk acara-acara termasuk konsert Taylor Swift baru-baru ini. Dan beliau memaklumkan dapatan ataupun pendapatan beliau harian mencecah RM30,000. Jadi ini adalah satu kesan limpahan ekonomi yang positif dan perlu kita ambil kira secara menyeluruh. Tapi bagi konsert-konsert di Malaysia yang menjadi dari segi untuk meluluskannya, ia adalah di bawah jawatan kuasa PUSPAL. Adakah Yang Berhormat, wakil-wakil daripada parti pembangkang yang telah dijemput untuk bersama-sama dalam jawatan kuasa ini? Tetapi sebelum itu saya akan letakkan caveat. Pendapat mereka haruslah selari. Baik. Kalau Bersatu menyokong, PAS membantah, pening kepala juga. Baik. Jangan kata ahli parlimen. Yang ni tak ada kena-mengena. It's not your business. Saya jawab macam ni. Jangan kata ahli parlimen pembangkang, menteri pun tak dijemput. Jadi saya pun bukan dalam jawatan kuasa itu. Jadi saya ambil maklum pandangan Yang Berhormat. Dan kita akan bincangkan sekiranya ada keperluan, kalau nak dimasukkan mungkin boleh dipertimbang, tapi saya akan maklumkan kemudian. Muhammad, cuma saya tanya satu perkara lagi tentang konsert Taylor Swift yang diadakan di Singapura. Adakah kerajaan menerima apa-apa cadangan untuk konsert itu diadakan di sini? Kerana saya juga ada kawan-kawan di Singapura dan saya marah apabila mereka memperlekehkan kebolehan kita mengadakan konsert itu. So saya memang begitu tersinggung apabila mereka mempersoalkan kewibawaan Kementerian Komunikasi, Kerajaan dan sebagainya untuk menganjurkan konsert. Kenapa tidak kita menganjurkan konsert Taylor Swift? Kenapa kita benarkan Singapura menganjurkannya dan kita tumpang glamour? Saya nak minta penjelasan. Bolehkah konsert-konsert besar begini diadakan di Malaysia supaya menjadi tumpuan pelancong-pelancong juga yang akan datang ke Malaysia? Terima kasih. Saya berpandangan, dengan izin, there are enough artists and concerts bukan hanya untuk Malaysia dan Singapura, malah rantau Asia Tenggara. Dan sebenarnya sekiranya sebarang artis ataupun mana-mana artis berhasrat untuk membuat pergi membuat persembahan di beberapa negara
ya, ibu negara di rantau Asia Tenggara, itu akan membantu dengan izin all of ASEAN. Dan walaupun saya bukan seorang Swiftie, ya, ada pegawai-pegawai saya memang Swiftie. Saya rasa Yang Berhormat Bangi mungkin seorang Swiftie. Saya tak tahu, Indra Mahkota, are you a Swiftie? Bukan, ya? Okay. Saya lebih Swiftie. Cenderung kepada City Zoner. Yang Berhormat, Yang Berhormat Menteri, Striptease? Bukan, Swiftie. Allahuakbar. Astaghfirullah, cobaan. Ya. Swiftie, Taylor Swift. Puasa yang dipertua. Baik, tapi saya kena sebut di sini. Timbalan Speaker, Menteri, cuma satu perkara. Don't ever let, dengan izin, anyone think that we are second to Singapore. No, we are not. Don't ever let anyone think we are second to Singapore. We are capable of having the bigger concerts here. Terima kasih, Speaker. Itu tidak menjadi masalah. Sebagai contoh, ada satu konsert artis daripada luar negara. Artis itu bernama Muse. Penganjur konsert itu telah mengusahakan secara sendiri tanpa sokongan daripada pihak kerajaan dari segi dana ataupun sebagainya untuk mengadakan apa yang disebut sebagai blackout. Blackout itu adalah bila artis penganjur berjaya mendapatkan artis itu hanya bermain di satu lokasi. Semasa Muse datang ke Kuala Lumpur, mereka tidak dibenarkan untuk pergi ke mana-mana lain. Jadi orang daripada negara jiran terpaksa datang ke Kuala Lumpur. Jadi sebenarnya kita dah pernah buat benda macam tu. Cuma yang membezakan cara kita dengan cara Singapura, di Singapura difahamkan terdapat bantuan, insentif daripada kerajaan yang khusus untuk menarik artis-artis tertentu. Pada waktu ini kita belum lagi ada tapi insentif seperti itu. Tapi saya telah meminta pihak kementerian untuk meneliti, memandangkan pada waktu ini kita ada apa yang disebut sebagai Filming in Malaysia Incentive ataupun FIMI, menggalakkan penggambaran daripada luar negara datang ke Malaysia dan buat penggambaran. Maka tak mustahil kalau kita pertimbangkan satu konsep yang sama untuk acara-acara seperti yang dimaksudkan. Datuk Yang Tua, memandangkan Yang Berhormat Menteri, 5 minit gulung tutup. 5 minit menggulung. Dan saya kalau boleh tak ada lagi celahan, ya. Yang Berhormat Stampin menyentuh isu kill switch yang menyebabkan artis luar negara tidak memilih untuk buat persembahan di Malaysia. Mekanisme skill switch ini mula dicadangkan untuk digunapakai penganjur konsert susulan insiden kumpulan The 1975 yang berlaku di Good Vibes Festival pada 2023. Insiden tersebut merupakan pertama kali berlaku melibatkan artis sewaktu persembahan dan satu-satunya yang berlaku daripada 344 persembahan yang diluluskan sepanjang tahun lalu. Satu daripada 344. Dek nila setitik rosak susu sebelanga. Oleh itu, terdapat keperluan untuk memperkenal mekanisme bagi membendung perkara yang melanggar undang-undang negara ini daripada berulang. Dan kill switch merupakan salah satu elemen dalam pengurusan insiden sewaktu persembahan. Dan ini hanya akan digunakan dalam keadaan yang amat perlu atau mendesak sahaja. Dengan izin worst case scenario ataupun last resort. Cadangan ini sedang dipertimbang untuk dimasukkan dalam garis panduan PUSPAL yang sedang dipinda. Dan diharap dapat membantu meningkatkan kefahaman terutama penganjur konsert yang baru supaya mereka membuat persiapan rapi dengan mengambil kira insiden negatif yang boleh berlaku sewaktu acara berlangsung. Untuk makluman, kerajaan telah memberi insentif inisiatif penurunan duty hiburan daripada 25% kepada 10% bagi persembahan artis luar negara bagi tahun ini yang merupakan antara langkah untuk menarik lebih banyak lagi persembahan artis luar negara ke Malaysia. Dengan pelaksanaan inisiatif tersebut, diharap dapat memberi spillover effect kepada rantaian ekonomi dalam industri hiburan di Malaysia. Yang Berhormat Balik Pulau minta supaya generasi muda diberi peluang untuk berkarya dalam aspek multimedia, seni dan warisan budaya, dan kerajaan pula memberi sokongan kepada penggiat seni dan industri kreatif serta membuka ruang penglibatan kepada pihak ketiga untuk memperkukuh industri jingga. Kementerian Komunikasi melalui FINAS, MyCV, sentiasa cakna dan menyokong penuh penggiat industri kreatif melalui pelbagai inisiatif seperti kemudahan pembiayaan dan geran, penyediaan platform, promosi atau pemasaran, pembangunan kapasiti dan lain-lain. Inisiatif ini terbuka kepada semua kelompok penggiat industri kreatif merangkumi generasi muda. Antara program yang menyokong generasi muda ialah program pemerkasaan modal insan industri kreatif yang dilaksana oleh FINAS. FINAS kini sedang melaksanakan program Community at FINAS atau COFI
bagi membentuk jalinan kerjasama antara komuniti setempat dalam membangunkan modal insan berkaitan industri kreatif tanah air yang turut melibatkan golongan belia dan kelompok B40 di kalangan komuniti setempat. Pada tahun 2023, 6 program COFI telah diadakan di Selangor, Pulau Pinang, Perlis dan Sarawak dengan penyertaan seramai 315 orang belia. Finas menyasarkan penyertaan 600 orang belia di pelbagai lokasi di seluruh Malaysia tahun ini. Dato' Ibu Tua, ada beberapa perkara lain yang dibangkitkan tapi saya rasa masa mencemburui. Semalam saya ada sewaktu sesi soal jawab menteri menyentuh tentang kod etika wartawan. Jadi saya percaya hal itu telah dijawab semalam. Sekiranya ada mana-mana ahli parlimen yang ingin sampaikan pandangan atau mendapatkan penjelasan, saya alu-alukan untuk bertemu dan mungkin lepas buka puasa kita boleh minum teh dan bincang tentang perkara ini. Akhir sekali, mengenai isu internet dan telekomunikasi, ada 10 orang ahli yang berhormat, Yang Berhormat Igan, Puncak Borneo, Batang Lupa, Lawas, Baram, Beaufort, Tanjung Piai, Parit, Masjid Tanah dan Tumpat telah membangkitkan isu-isu khusus mengenai kawasan masing-masing. Saya ambil kesempatan ini untuk memaklumkan bahawa saya telah mengutuskan surat jawapan bertulis kepada setiap ahli yang berhormat untuk menjawab soalan-soalan yang diberikan. Dan saya menyatakan kesediaan kepada ahli yang berhormat, Yang Berhormat Puncak Borneo, insya-Allah kita akan bekerjasama untuk segera menyelesaikan. Rupa-rupanya bila kita semak balik, Puncak Borneo marah sebelum ni dalam hujah beliau dan pembahasan kenapa tak diambil tindakan. Tapi setelah diteliti pada bulan Mac yang lalu bila kita buka kaunter dan bulan 10 yang lalu, tidak ada yang khusus. Jadi insya-Allah pasukan saya telah berhubung dan kita akan segera selesaikan beberapa perkara ini. Datuk Tan Sri Yang di-Pertua, saya sekian dahulu jawapan bagi Kementerian Komunikasi. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum. Terima kasih Menteri Komunikasi. Sekarang saya jemput Kementerian Pendidikan. Terima kasih Tan Sri Yang di-Pertua. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramadan Karim saya ucapkan pada semua ahli yang berhormat yang beragama Islam. Tan Sri Yang di-Pertua, Kementerian Pendidikan Malaysia pertama sekali ingin merafak sembah, menjunjung kasih kepada kebahaduli yang maha mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim Ibni Almarhum Sultan Iskandar di atas titah yang telah disampaikan dalam istiadat pembukaan Parlimen Penggal Ketiga, Parlimen ke-15 tahun 2024 yang turut menyentuh beberapa perkara yang melibatkan bidang pendidikan. Pada kesempatan ini, KPM juga ingin merakamkan ucapan selamat kembali ke sekolah untuk sesi persekolahan 2024-2025 kepada semua murid dan guru khususnya bagi mereka yang memulakan sesi persekolahan pada tahun ini. KPM juga ingin memaklumkan bahawa dengan sukacitanya sebanyak 5 buah sekolah baru yang terdiri daripada 2 sekolah rendah dan 3 sekolah menengah telah mula beroperasi bermula pada sesi persekolahan 2024-2025. Sekolah-sekolah tersebut adalah Sekolah Kebangsaan Saujana Putra Selangor, SJKT Hewood Perak, SMK Serada Terengganu, SMK Bandar Saujana Utama 2 Selangor dan Sekolah Menengah Sains Gamat Johor. Manakala sebuah Sekolah Menengah Agama Rakyat mula beroperasi sebagai Sekolah Agama Bantuan Kerajaan iaitu Ma'had Imtiaz Integrasi Ilmuan Ulul Albab Selangor. Selain itu, 6 buah sekolah jenis kebangsaan yang berpindah lokasi telah memulakan sesi persekolahan di bangunan baru mulai sesi persekolahan 2024-2025. Sekolah-sekolah tersebut adalah SJKC Ek Hua Pulau Pinang, SJKC Kainang Sarawak, SJKC Poichi Kedah, SJKT Ladang Saga Negeri Sembilan, SJKT Ladang Pertang Negeri Sembilan dan SJKT Sifil Selangor. Tuan Sri di-Pertua, saya ingin mulakan penjelasan yang amat terkait dengan dasar pendidikan negara seperti yang telah dibangkitkan oleh Ahli Yang Berhormat Indra Mahkota. KPM telah melaksanakan transformasi pendidikan bermula dari tahun 2013 melalui Plan Pembangunan Pendidikan Malaysia 2013-2025 yang menggariskan 5 aspirasi sistem untuk mencapai 6 aspirasi murid. Di samping itu, KPM juga sentiasa memastikan sistem pendidikan Malaysia selari dengan falsafah pendidikan kebangsaan, agenda pendidikan global SDG 4 dan konsep
Malaysia Madani, khususnya nilai kemampanan, kesejahteraan dan daya cipta. Antara fokus transformasi pendidikan ini adalah untuk memastikan setiap kanak-kanak warga negara Malaysia yang berumur persekolahan diberi peluang memperoleh akses pendidikan yang berkualiti tanpa mengira siapa atau di mana mereka berada, iaitu dengan izin No Child Left Behind. Untuk makluman ahli yang berhormat, Indra Mahkota, KPM kini sedang dalam proses transisi daripada Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia kepada Pelan Pembangunan Pendidikan Baru selepas tahun 2025. Laporan tahunan Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia juga telah disediakan untuk melihat prestasi, inisiatif dan prakarsa yang perlu ditambah baik dalam sistem pendidikan Malaysia. KPM juga sedang merangka Pelan Pembangunan Pendidikan Baru yang menetapkan hala tuju dasar pendidikan negara bagi tempoh 10 tahun akan datang bermula tahun 2026. Dalam usaha untuk membina pelan baru selepas ini, pelbagai program telah dirancang pada peringkat KPM. Antaranya adalah sesi libat urus, diskusi meja bulat, dialog awam, pameran dan kajian lapangan yang bertujuan untuk mendapatkan perkongsian secara menyeluruh di samping dapat mengupas segala isu secara tuntas dalam memutuskan idea bagi membantu kejayaan pelan baru ini. KPM juga telah menubuhkan sebuah pasukan petugas khas bagi menerajui perancangan, hala tuju dan pembangunan pelan pendidikan baru. Terdapat empat fasa yang berhormat dalam penyediaan pelan pendidikan baru, di mana fasa pertama melibatkan analisis terperinci pencapaian prestasi pelan pembangunan. Fasa kedua, sesi libat urus melibatkan kesemua pemain industri, guru cemerlang, dekan fakulti dan lain-lain untuk mendapatkan input bagi penambahbaikan sistem pendidikan negara. Fasa ketiga akan melibatkan perbincangan kumpulan berfokus dan dialog awam bagi mendapatkan input lanjut mengenai bidang keutamaan yang telah dipersetujui. Dan fasa keempat meliputi proses mendapatkan maklum balas mengenai draf pelan pendidikan baru sehingga pelan tersebut mendapat kelulusan Jemaah Menteri. Kini KPM sedang melaksanakan jelajah masa depan pendidikan ke seluruh negara bermula awal tahun ini bagi mendapatkan input untuk merangka pelan pendidikan negara yang baru. Jelajah ini akan melibatkan pelbagai peringkat segmen komuniti yang merupakan pihak berkepentingan dalam pendidikan untuk merangka dan seterusnya menjayakan agenda pendidikan masa depan. Kerangka pelan pembangunan pendidikan adalah berlandaskan Akta Pendidikan dan Falsafah Pendidikan Kebangsaan. Untuk itu, kita juga telah mengambil kira pencapaian pelan pendidikan yang terdahulu dan amalan terbaik pendidikan pada peringkat antarabangsa dalam menghasilkan pelan pendidikan yang berkualiti. KPM juga telah menyediakan kerangka kurikulum 2027 yang selari dengan hasrat dan aspirasi pelan pembangunan pendidikan yang baru. Antara elemen yang akan diteliti termasuk pendidikan karakter dan pendigitalan. Selain itu, KPM memberi perhatian kepada kemahiran dan ilmu pengetahuan yang diperlukan oleh murid bagi mengatasi cabaran dan memenuhi peluang pada masa hadapan. Selaras dengan itu, penyediaan infrastruktur asas dan infrastruktur, pemerkasaan pendidikan STEM dan pendidikan TVET yang merangkumi teknologi baharu serta penguasaan bahasa Melayu dan bahasa Inggeris di sekolah akan diperkukuhkan. Inisiatif ini dilaksanakan bagi menyediakan murid yang berkualiti dan berkemahiran tinggi serta dapat memenuhi keperluan industri masa hadapan dan seterusnya menyumbang kepada kemajuan ekonomi, keluarga, masyarakat dan negara. Pendidikan manusiawi dan pembangunan karakter turut diberikan perhatian bagi memastikan generasi akan datang mempunyai akhlak, integriti dan jati diri yang kukuh bagi memenuhi aspirasi nasional. KPM juga menyediakan peluang pembangunan profesionalisme kepada guru bagi memastikan guru sentiasa bersedia serta bermotivasi dalam menjalankan tugas dan berusaha memberikan perkhidmatan yang berkesan. Guru digalakkan untuk membangunkan kompetensi melalui aktiviti komuniti pembelajaran profesional yang boleh dilaksanakan di peringkat sekolah untuk berkongsi kaedah dan amalan terbaik dalam PDP serta memperkasa pembelajaran digital yang lebih menarik dan berkesan. Usaha meningkatkan tahap kompetensi digital guru diteruskan melalui program pemantapan pendidikan digital guru iaitu langganan lesen sistem pengurusan pembelajaran untuk membantu guru melaksanakan latihan kendiri secara dalam talian tanpa mengganggu proses PDP di sekolah. Terkini Yang Berhormat dan juga Tan Sri Yang Dipertua, KPM telah menubuhkan 6 pasukan khas reformasi pendidikan yang akan memberikan tumpuan kepada 6
hala tuju ataupun yang disebut sebagai dengan izin direction of the nation. Pertama adalah task force ataupun pasukan khas prasekolah yang berhormat. Kedua adalah pasukan khas STEM, pasukan khas TVET, pasukan khas penjajaran kurikulum dan untuk menangani keciciran, pasukan khas digital dan pasukan khas untuk memartabatkan bahasa Melayu dan memperkukuhkan bahasa Inggeris. Ahli yang berhormat Puchong dan Kuala Kedah ada? Okay. Membangkitkan berkenaan pelaporan keberkesanan Pelan Pembangunan Pendidikan yang bakal berakhir pada tahun 2025. Untuk makluman ahli yang berhormat, Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia sedang berada dalam gelombang 3 yang menjurus kepada kecemerlangan melalui peningkatan keluasan operasi. Setelah 11 tahun pelaksanaannya, PPM menunjukkan pencapaian yang positif dan melalui laporan tahunan secara berkala setiap tahun, laporan akhir PPM akan dirumuskan usai pelaksanaannya pada tahun 2025. Sementara itu, setiap tahun KPM juga melaksanakan penilaian terperinci terhadap sasaran keberhasilan, output dan pemboleh daya bagi mengenal pasti jurang pencapaian, isu dan risiko inisiatif yang dipantau dalam PPM agar kekal di landasan transformasi yang dihasratkan. Tak mencelahan. Siapa itu? Pendang. Ya, Pendang, silakan. Terima kasih. Yang Berhormat Menteri, terima kasih Tan Sri Speaker. Saya tertarik dengan plan pembangunan yang akan dibuat ni. Alhamdulillah. Saya ucap terima kasih kepada Menteri. Cuma saya nak minta supaya kita fokus. Saya beri pandangan ini untuk ikhlas untuk generasi kita yang akan datang. Kerana baru-baru ini saya berjumpa dengan Esko Kerajaan Negeri Kedah, Dr. Profesor Dr. Haim. Dia ceritalah benda-benda macam ini, saya nak minta penjelasanlah kalau benda ini betul atau tidak. Saya ingat kalau saya takut dapat berita-berita yang tak benar, saya nak dapat penjelasan. Sebab Kedah ni ada signifikan dengan saya. Atuk saya dipanggil Pak Mat Bisting di negeri Kedah di zaman Inggeris adalah seorang pegawai tinggi, pegawai Melayu yang paling tinggi di zaman Inggeris. Iaitu kalau sekarang ni level pengarah pendidikan negeri Kedah lah. Yang dibawa masuk daripada Pulau Pinang untuk nak apa ni membangunkan anak-anak kita di negeri Kedah supaya mereka terdedah dengan pendidikan yang arus perdana. Ini dia panggil Pak Mat Bisting, boleh cek dengan orang dulu-dulu lah. Sekarang dah meninggal, tak ada. Itu atuk saya. Jadi bila macam tu, saya minta lah kita bila kita fokus, di mana saya dapat, saya bertemu dengan Profesor Dr. Haim, saya sangat sedih perkara-perkara ini kalau berlaku kerana ini adalah satu sistem pendidikan masa depan anak-anak bangsa kita. Kalau boleh, politik tak ke tepi lah. Kalau kita nak masukkan politik sekalian pendidikan, anak-anak kita akan terkesan. Jadi kalau sampai macam tu kita tak boleh bezakan, maknanya kita minta Kementerian Pendidikan supaya cadangkan, beri otonomi kepada negeri-negeri yang bertentangan arus dengan kerajaan pusat ini. Sekian, terima kasih. Yang Berhormat Tan Sri Yang Dipertua, saya teruskan untuk itu KPM bagi laporan, bagi memastikan PPM akan mencapai segala aspirasi yang dihasratkan melalui penambahbaikan yang berterusan berdasarkan penilaian menyeluruh yang mempertimbangkan pelbagai dimensi kualiti dan kesaksamaan pendidikan. Untuk itu, KPM akan menggunakan khidmat pihak ketiga bagi membuat penilaian bebas dan telus kepada pencapaian pelaksanaan transformasi pendidikan pelan pembangunan ini supaya menjadi input kepada pendidikan masa depan yang lebih inklusif, saksama dan berkesan untuk manfaat semua rakyat Malaysia. Yang Berhormat Batang Sadung ada? Tuan Seri Yang Dipertua. Tak ada. Kuala Kedah. Yang seterusnya. Yang Berhormat Menteri. Kuala Kedah. Ya, silakan. Okay, terima kasih kepada Yang Berhormat Menteri yang telah memberikan penjelasan secara tuntas dan terang. Seperti yang kita ketahui bahawa pelaksanaan pelan pendidikan, pembangunan pendidikan ini memerlukan interaksi kedua belah pihak iaitu peringkat persekutuan dan peringkat kerajaan negeri. Jadi soalan saya, apakah terdapat polisi-polisi baru yang diperkenalkan oleh KPM yang menghadkan keterlibatan pihak kerajaan negeri, khususnya program-program yang melibatkan esko kerajaan negeri dalam jemputan program-program tertentu seperti yang tertular sebelum ini? Sekian, terima kasih. Ya,
Yang Berhormat. Saya ingat jawapan itu ringkas saja, Yang Berhormat. Ikut garis panduan. Garis panduan telah pun kita sediakan di peringkat Kementerian Pendidikan Malaysia. Jadi patuhi garis panduan tersebut. Program-program jemputan ini, dia mesti ada proses dia. Dan saya yakin, Yang Berhormat, Exco semua tahu tentang garis panduan tersebut. Dan saya minta untuk dipatuhi saja. Dan kita tidak, maknanya kita tidak akan mengambil perhatian pada jemputan-jemputan program tersebut berdasarkan kepada garis panduan tersebut. Yang Berhormat Cameron Highland, Kuala Krau ada? Bentong? Okey, bentong. Okay. Ahli Yang Berhormat Kuala Krau, Bentong dan Cameron Highland sebenarnya telah meminta KPM memberikan perhatian khusus kepada pendidikan orang asli dan peribumi dalam usaha meningkatkan kesamarataan akses kepada pendidikan berkualiti murid. Antara intervensi yang dilaksanakan adalah program Kembali ke Sekolah, Jom Masuk Asrama, pemberian sijil kehadiran 100% kepada murid dan program motivasi bersama ibu bapa dan komuniti. Intervensi ini telah berjaya meningkatkan kehadiran yang tinggi dalam kalangan murid peribumi, dusun, Bongi dan Penan pada tahun 2022 iaitu 93.11% di SK Long Pelutan Sarawak dan 88.96% di SK Sabur Sabah. Pelbagai usaha telah dilaksanakan oleh KPM bagi meningkatkan peratus transisi murid orang asli dari tahun 6 ke tingkatan 1. Antaranya seperti sesi libat urus dan kesedaran kepentingan pendidikan kepada tok batin, ibu bapa dan masyarakat orang asli dengan kerjasama pihak Jabatan Kemajuan Orang Asli dan melaksanakan sekolah model khas komprehensif K9 dan komprehensif 11 K11. Selain itu, mulai tahun 2023, KPM melaksanakan pengambilan 20 orang calon murid orang asli dan 20 orang calon murid Penan untuk ditawarkan program ijazah Sarjana Muda Perguruan Bidang Bahasa Melayu di IPG KPM. Sehingga kini, seramai 99 orang pelajar dalam kalangan orang asli dan 53 orang pelajar Penan yang sedang mengikuti pengajian secara laluan perdana dan laluan khas dalam pelbagai bidang. Dari segi kualiti pembelajaran murid, KPM terus berusaha dalam memantapkan aspek kompetensi guru pra-perkhidmatan dan dalam perkhidmatan melalui pemerkasaan profesionalisme dan kelestarian kesejahteraan guru merentas lokasi di seluruh Malaysia. Profesionalisme guru dalam perkhidmatan diperkasa melalui pembangunan profesionalisme berterusan guru supaya kompeten dan kekal bermotivasi dalam menjalankan tugas. Pada tahun 2023, sebanyak 4,929 latihan telah disediakan oleh KPM dengan seramai lebih 1.4 juta penyertaan. Selain itu, inisiatif pelaksanaan program transformasi daerah DTP turut dilibatkan untuk memastikan jurang pendidikan antara kumpulan bandar dan luar bandar dan jantina dapat dirapatkan. Hasilnya, jurang pencapaian grade purata SPM 2022 bandar dan luar bandar telah merapat sebanyak 29.15% dari tahun 2012. Manakala jurang pencapaian layak sijil SPM 2022 mengikut jantina telah merapat sebanyak 40.48% dari tahun 2016. Berdasarkan strategi dan usaha yang telah dan sedang dilakukan, KPM mendapati bahawa terdapat peningkatan enrolmen murid di semua peringkat sekolah. Enrolmen murid prasekolah dalam kalangan kanak-kanak berumur 5 tahun meningkat daripada 83.65% pada tahun 2021 kepada 90.10% pada tahun 2023. Manakala enrolmen di peringkat menengah pula telah meningkat daripada 88.68% pada tahun 2021 kepada 91.65% pada tahun 2023. Manakala kadar keciciran murid sekolah menengah adalah 1.11% pada tahun 2021 dan telah menurun kepada 0.83% pada tahun 2023. Begitu juga enrolmen murid berkeperluan pendidikan khas yang mengikuti program pendidikan inklusif juga turut meningkat daripada 74.58% pada tahun 2021 kepada 89.89% pada tahun 2023. Yang Berhormat Rasah dan Goping ada? Rasa ada.
Berkaitan persoalan yang dibangkitkan oleh Ali Yang Berhormat Rasah dan Gomping Tan Sri Yang di-Pertua, KPM komited dalam memastikan peluasan kelas prasekolah bagi memastikan lebih ramai kanak-kanak mendapat akses pendidikan prasekolah. Untuk makluman Ahli Parlimen Gomping, bilangan kelas prasekolah baru yang dibuka pada tahun 2022 adalah sebanyak 75 kelas. Bagi tahun 2023, KPM telah melaksanakan peluasan sebanyak 119 buah kelas prasekolah yang melibatkan pelbagai jenis sekolah. KPM mensasarkan peluasan sebanyak 129 buah kelas prasekolah bagi tahun 2024. Dengan peluasan ini, telah menjadikan jumlah kelas prasekolah KPM secara keseluruhan adalah sebanyak 9,909 buah serta peningkatan penyertaan murid dari tahun 2022 sebanyak 208,789 orang kepada 214,728 orang pada tahun 2023. Pelaksanaan peluasan ini akan diteruskan setiap tahun kerana ia memberi peluang kepada kanak-kanak untuk mengikuti pendidikan prasekolah di bawah KPM. Namun begitu, pembukaan kelas di sesebuah institusi pendidikan bukan hanya bergantung kepada ketersediaan kemudahan infrastruktur sedia ada di institusi pendidikan tersebut, tetapi juga perlu mempunyai guru berkelayakan dan perjawatan guru yang mencukupi di samping mendapat permintaan yang tinggi daripada masyarakat setempat. Untuk makluman Ahli Parlimen Rasah, pada masa ini terdapat sebanyak 32 buah kelas prasekolah yang beroperasi di 19 sekolah dalam Parlimen Rasah dengan bilangan murid seramai 800 orang, iaitu memenuhi kapasiti di 32 buah kelas. Pihak sekolah boleh membuat permohonan pembukaan kelas prasekolah kepada JPN sekiranya terdapat keperluan. Pendidikan awal kanak-kanak bagi yang berumur 4 hingga 6 tahun adalah tertakluk kepada Akta Pendidikan 1996. Antara strategi KPM bagi menggalakkan kemasukan kanak-kanak ke prasekolah KPM dan seterusnya dapat mengurangkan keciciran murid adalah hebahan kemasukan prasekolah KPM melalui portal KPM dan semua media sosial rasmi KPM. Kempen prasekolah selamat, bersih, ceria dan kreatif dijalankan oleh KPM. Jerayawara oleh JPN untuk memberi kesedaran kepada ibu bapa tentang pendidikan prasekolah, program Hari Bertemu Pelanggan, kempen Jom Masuk Prasekolah, program Lawatan Cakna yang mana program turun padang ke rumah-rumah berdekatan sekolah yang didapati tidak menghantar anak ke prasekolah, dan hari terbuka pendaftaran prasekolah di peringkat sekolah ataupun daerah. Jadi Yang Berhormat, naratif prasekolah ini sangat penting. Izinkan saya untuk berkongsi Yang Berhormat bahawa penegasan di peringkat Kementerian Pendidikan Malaysia bagi isu prasekolah ini pertamanya adalah soal bagaimana kita memastikan semua kanak-kanak ini dapat memulakan persekolahan daripada umur yang lebih awal, dan ia sangat memberikan kesan kepada isu keciciran yang sedang kita tangani. Kedua adalah isu malnutrisi yang sebenarnya di peringkat prasekolah KPM kita telah tangani lebih awal dengan pemberian rancangan makanan tambahan dan percuma untuk semua kanak-kanak di peringkat prasekolah. Yang ketiga adalah intervensi untuk murid keperluan khas. Jadi intervensi ini juga berlaku lebih awal Yang Berhormat di peringkat KPM, yang mana di peringkat prasekolah ini anak-anak ini akan dilakukan saringan untuk memastikan di mana mereka akan diletakkan di peringkat sekolah rendah nanti. Ahli Yang Berhormat Batang Sadong memang tidak ada. Boleh, Menteri, boleh silakan. Saya tanyakan soalan silakan tambahan? Silakan Yang Berhormat. Terima kasih kepada Menteri atas jawapan yang mana membuktikan kementerian dalam usaha untuk memperbaikikan kedudukan prasekolah dari segi infrastruktur dan sebagainya. Namun saya ingin bagikan perkara yang saya telah pun sampaikan sewaktu perbahasan saya, yang mana kini sistem prasekolah dalam negara kita terletak di beberapa agensi dan kementerian yang berbeza, yang mana Kementerian Pendidikan, Kementerian Pembangunan Wilayah dan Desa dan Jabatan Perpaduan dan juga pihak-pihak swasta yang menguruskannya. So adalah baik untuk kerajaan menstrukturkan semula ataupun rombakan sistem itu, dan jika perlu ada pindaan rang undang-undang yang mewajibkan sistem prasekolah ini dan memudahkan segala urusan peruntukan, penjawatan yang lebih berkualiti terhadap sistem pembelajaran dan pengajaran. Terima kasih. Si Yang Berhormat,
Izinkan saya Yang Berhormat untuk Tan Sri Yang di-Pertua untuk sedikit respon. Pertamanya, apa yang disebut oleh Yang Berhormat Kuping sebentar tadi adalah bertepatan dengan apa yang sedang kita lakukan di peringkat Kementerian Pendidikan Malaysia. Ketika ini, jawatankuasa Special Task Force ataupun pasukan khas ini sudah ditubuhkan bagi untuk tujuan penyelarasan Yang Berhormat ke semua kementerian yang melibatkan prasekolah ini. Dan alhamdulillah ketika ini kita sudah pun sampai ke peringkat untuk penyelarasan. Pertama, isu kurikulum, yang kedua adalah untuk melihat bagaimana fasiliti prasekolah ini dapat kita kembangkan dan dapat dimanfaatkan terus kepada masyarakat. Yang kedua, berkaitan dengan dasar pendidikan wajib prasekolah, ini juga antara resolusi yang telah pun kita terima semasa Kongres Ekonomi Bumiputera yang lepas, Yang Berhormat. Dan ketika ini, Yang Berhormat, untuk peringkat Kementerian Pendidikan Malaysia, kita sedang dalam proses untuk melihat dan membentangkan dasar pendidikan wajib sekolah menengah dulu, Yang Berhormat. Dan selepas ini saya yakin dan percaya barangkali akan ada susul tindak untuk melihat sama ada dasar pendidikan wajib untuk prasekolah ini dapat kita manfaatkan. Tapi yang boleh saya bagi jaminan ketika ini, Yang Berhormat, adalah peluasan prasekolah KPM sedang berlaku. Jadi kita akan membuat peluasan seluas-luasnya untuk memastikan akses pendidikan prasekolah ini dapat dijamin kepada anak-anak kita. Baik, seterusnya ahli Yang Berhormat, Tawau ada? Tawau tidak ada. Wakil tak boleh. Ahli Yang Berhormat, Bukit Bendera juga tidak ada. Parit Bunta ada? Parit Bunta, Lubuk Antu? Jempol. Jempol ada. Okey. Mencadangkan agar KPM mempergiatkan program silang budaya dalam kalangan murid latar keturunan berbeza. Untuk makluman, KPM telah melaksanakan inisiatif #06 pengukuhan perpaduan di sekolah di bawah Pelan Pembangunan Pendidikan bertujuan membentuk warga sekolah memahami, menerima dan menghargai kepelbagaian untuk mewujudkan identiti nasional. Beberapa aktiviti atau program yang dilaksanakan oleh KPM di bawah inisiatif tersebut bagi pembukaan perpaduan antaranya kem perpaduan peringkat kebangsaan yang melibatkan murid sekolah rendah dan menengah dari pelbagai kaum yang dilaksanakan secara tahunan, penyediaan bahan komunikasi penerapan nilai perpaduan untuk tujuan promosi nilai-nilai perpaduan khususnya kepada murid sekolah, penilaian pengiktirafan sekolah yang mengamalkan budaya perpaduan yang melibatkan sekolah KPM seluruh negara, program pertukaran host dan tamu antara negeri dan program kolaborasi dan pertukaran budaya antara sekolah-sekolah KPM. Selain itu, program perpaduan dan silang budaya peringkat Negeri Sembilan tahun 2024, Yang Berhormat, telah dilaksanakan pada 6 Februari 2024 bertempat di Sekolah Menengah Kebangsaan Nilai Impian Anjuran Jabatan Pendidikan Negeri Sembilan. Program tersebut telah berjaya meraih Malaysian Book of Record apabila telah dapat menarik perhatian umum dengan pameran kebudayaan dan persembahan pelbagai kaum melalui demonstrasi pakaian, makanan, masakan, kraftangan dan permainan sukan rakyat, dan lebih daripada 1,000 orang yang terdiri daripada murid-murid, guru-guru dan komuniti Negeri Sembilan hadir mengambil bahagian dan memberi sokongan kepada program tersebut. Program ini juga telah dijalankan serentak di seluruh Negeri Sembilan secara bersemuka dan atas talian. Selain daripada itu, kita juga ada program-program lain, Yang Berhormat, dengan jalinan kerjasama luar negara seperti program homestay pertukaran murid Jepun dan Malaysia, program pertukaran murid Malaysia ke negara Asia Tenggara Anjuran Kelab Hiroshima dan program pertukaran murid Malaysia ke Jepun, Australia dan United Kingdom Anjuran Kelab Hiroshima. Selain itu, KPM menggalakkan pelibatan ibu bapa komuniti dan pihak swasta dalam melaksanakan aktiviti-aktiviti di sekolah. Pihak sekolah juga diberi ruang untuk melibatkan diri dengan masyarakat dan menjalinkan kerjasama strategik untuk meningkatkan kualiti pengajaran dan pembelajaran, pembangunan sekolah dan masyarakat. Kajian pengukuran indeks perpaduan di semua sekolah, Yang di-Pertua, bawah KPM juga turut dilaksanakan untuk mengetahui tahap perpaduan dalam kalangan warga sekolah. Tan Sri di-Pertua, dapatan kajian pada tahun 2023 menunjukkan perpaduan dalam kalangan warga sekolah adalah erat, iaitu pada tahap
7.51. Sinergi KPM bersama-sama Kementerian Perpaduan Negara di sebelah saya ini digiatkan melalui penubuhan Kelab Rukun Negara di sekolah. Kelab ini ditubuhkan YB sebagai Menteri, Puncak Bunyo minta celahan sikit. Sekejap saya habiskan ayat saya. Terima kasih. Kelab ini ditubuhkan sebagai satu strategi utama ke arah pengukuhan semangat perpaduan dalam kalangan murid pelbagai kaum, dan kita komited untuk meneruskan inisiatif dan program yang berupaya mengukuh dan mengekalkan semangat perpaduan dalam kalangan murid pelbagai kaum, latar belakang, sosioekonomi, agama serta etnik. Silakan Yang Berhormat. Jempol ya, sebab terima kasih Yang Berhormat Menteri. Saya amat berterima kasih kerana saya diperdengari dengan suasana perpaduan di peringkat sekolah amat erat. Tetapi saya merasakan perkara ini di peringkat akar umbi. Saya rasa perkara itu tidak begitu berlaku seperti mana yang telah dihujahkan tadi. Dan saya dalam perbahasan juga saya ada menyebut dan menyarankan supaya teks silibus buku sejarah daripada tingkatan 1 ke tingkatan 5 supaya memberi pendedahan mengenai perjanjian MA63 dan juga perjuangan-perjuangan Dayak Trekkers, perjuangan prajurit daripada Sabah dan Sarawak dan pejuang-pejuang daripada Sabah dan Sarawak khasnya Borneo yang bantu membela negara kita ini supaya tidak ada pihak yang menidakkan semangat jati diri kita untuk mempertahankan negara kita. Jadi secara tidak langsung perkara ini juga boleh mengeratkan perpaduan dan memupuk kerjasama yang erat di antara negara kita. Jadi itu saya mohon pertimbangan YB Menteri. Terima kasih. Jemput YB. Terima kasih. Boleh yang saya pencerah. Pandangan Yang Berhormat itu sekejap ya. Pandangan Yang Berhormat tersebut sebenarnya memang sangat signifikan dengan apa yang sedang dilakukan oleh pihak KPM. Dalam rangka kita menulis sejarah, membuat buku teks dan juga memastikan sejarah yang ditulis untuk anak-anak kita ini benar, sahih dan tepat Yang Berhormat, kita telah melaksanakan pelbagai libat urus dan menjemput pelbagai pakar, melibatkan sebanyak mungkin pakar-pakar sejarah dan juga bahagian-bahagian tertentu di dalam kementerian untuk memastikan input yang kita bagi itu adalah input yang benar-benar menterjemahkan sejarah setiap yang kita sebut sebagai mewakili setiap bangsa dan juga sejarah yang paling penting adalah sejarah negara kita. Jadi concern dengan izin keprihatinan Yang Berhormat itu saya ambil perhatian. Silakan Jempol. Terima kasih Tan Sri Ketua. Jadi sebagai mana kita sedia maklum, fokus Kementerian Pendidikan ialah untuk melahirkan kecemerlangan, yang fokus kepada kecemerlangan dan juga kemenjadian murid. Jadi dalam hal ini di segi kemenjadian ini menekankan nilai-nilai moral, akhlak dan juga jati diri. Jadi sebagaimana yang disebut oleh Mak Menteri tadi, saya ucap syabas tahniah kepada pejabat pendidikan Negeri Sembilan kerana saya melihat sendiri program Silang Budaya itu dia memang fokus. Ya, jadi syabas tahniah saya ucapkan. Jadi saya harap model yang dibuat oleh Jabatan Pendidikan Negeri Sembilan ini akan dijadikan sebagai model di peringkat kebangsaan lah. Sebab saya tengok dia amat berkesan sekali mencakupi semua aspek lah. Jadi tanya, sahabat saya ucapkan. Kemudian saya juga fokus seperti sahabat saya tadi dalam usaha kita untuk memantapkan perpaduan di peringkat asas dan memberi kefahaman kepada generasi muda tentang asas ya persefahaman, kerjasama persefahaman asas pembentukan negara kita ya pada 1957 dan juga negeri kemasukan Sabah ya, dan Sarawak pada 1963 iaitu subjek topik kontrak sosial ini ya, dibagi penekankan dalam mata pelajaran sejarah supaya semua rakyat dalam negara kita memahami ya latar belakang asas persefahaman semua kaum dalam pembentukan negara dan ia mesti dihormati dan ia juga ditermaktub dalam perkara 153 ya Perlembagaan Persekutuan. Jadi biar dibagi penekanan oleh guru-guru sejarah apa itu kontrak sosial. Memang hari ini kita mengejar kecemerlangan, kejayaan hebat negara kita pada hari ini, tapi kefahaman ya bagi setiap bangsa itu ya dalam sebuah negara itu asas pembentukan ya persefahaman kaum kita ada berbagai kaum. Jadi ada persefahaman dulu. Yang ini kita nak tahu ya, dalam negara kita ini dalam mata pelajaran kontrak sosial ini. Kalau tidak keterlaluan,
Oleh kerana ia satu topik yang penting, jadikan dalam mata pelajaran sejarah, ya, kita bocorkan soalan dahulu, iaitu salah satu perkara dalam mata pelajaran sejarah dalam peperiksaan yang keluar ialah tajuk kontrak sosial. Jadi cara, kaedah macam mana soalan itu digubal, terpulanglah kepada lembaga pemeriksaan. Jadi itulah cadangan jempol Tan Sri itu. Terima kasih. Baik. Boleh saya mencelah. Terima kasih jempol. Saya fikir pandangan jempol ini berkaitan dengan perkara berkaitan kontrak sosial yang dicapai sebelum kemerdekaan dalam kalangan pemimpin berbilang kaum telah diterangkan secara kronologi bersesuaian dengan reka bentuk kurikulum sejarah di sekolah rendah dan sekolah menengah. Dan saya ambil perhatianlah apa yang disebut oleh jempol sebentar tadi. Dalam masa yang sama, Yang Berhormat Jempol, saya juga ingin maklumkan bahawa Yang Amat Berhormat Perdana Menteri telah bersetuju menjadikan apa program di Negeri Sembilan ini, khususnya Silang Budaya, dan yang paling besar adalah program berkaitan dengan pendidikan karakter bangsa, dijadikan program nasional. Jadi template Negeri Sembilan ini adalah template yang sangat penting untuk kita di peringkat KPM laksanakan di peringkat nasional. Silakan. Okey, terima kasih YB Menteri. Tadi YB Menteri sebut berkaitan dengan Parit Bunta yang membangkitkan isu yang masih saya tidak mendengar jawapannya, iaitulah berkaitan dengan program APPGN SDG di Parlimen Parit Bunta, program Rentas Parti. Saya telah meneruskan kepada sebuah NGO program tersebut, iaitulah menanam benih bakau di pesisir pantai Tanjung Piandang dengan kerjasama pihak PPD. Yang terlibat warga pendidik di Tanjung Piandang lah. Peringkat awam mereka bersetuju nak jemput saya untuk hadir sama melancarkan program tersebut. Bila saya setuju untuk hadir, tiba-tiba saya diberitahu oleh pihak NGO yang menganjurkan program tersebut, pihak PPD tidak membenarkan melibatkan ahli politik pembangkang. Jadi saya sangat kesalah dengan program ini. Sedangkan program ini program rentas parti, tidak dibuat di bangunan sekolah, di pesisir pantai saja. Jadi apa salah saya hadir sama untuk meraikan dan menyantuni. Yang kedua, Ibu Menteri, saya tak sempat sebut dalam perbahasan, cuma ini kalau nak jawab betul pun boleh, isu guru permata negara ni. Mereka merungut sebab mereka sudah berkhidmat begitu lama, tapi tak ada peluang untuk berpindah ke sekolah prasekolah di bangunan sekolah. Jadi mereka juga teringin nak pindah dah 10 tahun, 15 tahun. Mereka berkhidmat sebagai guru permata, tapi tak ada kenaikan pangkat, kemudian tak ada peluang untuk berkhidmat di sekolah, di peringkat prasekolah. Jadi apa hasrat ataupun cadangan kerajaan untuk menyelesaikan isu guru permata ini? Sekian, terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat. Yang pertama Yang Berhormat, saya ulang sekali lagi dan saya ulang siar dengan penuh penegasan dan penuh kasih sayang bahawa garis panduan mesti dihormati. Ia bukan soal Yang Berhormat buat program dalam sekolah. Garis panduan kita sebut apa Yang Berhormat? Dia sebut apa saja aktiviti yang melibatkan pelajar sekolah mesti dipatuhi garis panduan tersebut. Okay. Baik, yang kedua, saya fikir untuk guru permata negara ni Yang Berhormat, kerana Yang Berhormat telah pun bangkitkan, boleh saya maklumkan bahawa ketika ini kita tidak ada halangan Yang Berhormat di peringkat polisi kita untuk mereka membuat permohonan untuk berpindah ataupun bertukar ke institusi pengajian ataupun institusi pendidikan di bawah KPM. Malah ketika ini kebanyakan permohonan sudah pun kita proses untuk mereka melaksanakan proses perpindahan mereka, khususnya yang telah lama berkhidmat di bawah permata. Jadi memang telah pun ada proses tersebut untuk maknanya kita melakukan proses untuk berdasarkan permohonan mereka untuk berpindah ke institusi pendidikan KPM yang lain. Silakan, laluan Yang Berhormat Menteri. Ya, silakan. Menteri. Yang Berhormat Menteri, saya nak menyentuh mengenai penggunaan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan. Dalam ucapan Seri Paduka Baginda, titah ucapan Seri Paduka Baginda yang Tuan Agong pada 26 Februari lalu, muka surat 5 nombor 10, saya petik dan saya dah sebut dalam ucapan perbahasan saya itu. Saya perhatikan setelah lebih 60 tahun Malaysia dibentuk, hubungan perpaduan antara kaum masih belum sempurna kerana masih ada generasi hari ini yang belum menguasai bahasa kebangsaan. Saya percaya
perkara berhubung dengan bahasa kebangsaan ini di bawah portfolio Menteri Pendidikan, Dewan Bahasa bawah Babi Menteri. Saya nak tanya apakah strategi dan perancangan kementerian, sebab kita nak buat apa pun di peringkat sekolah dan lentur buluh masa rebungnya, untuk mendaulatkan dan memperkasakan bahasa Melayu sebagai kapasiti kebangsaan. Kita semua sedia maklum bahawa sekarang ini tak ramai orang pedulikan tentang bahasa Melayu, bahasa kebangsaan. Kalau kita naik kapal terbang pun, apa ni, pengumuman gunakan bahasa Inggeris dulu baru bahasa Melayu. Saya ingat tak betul. Kita kena sensitif dan prihatin tentang bahasa kita. Kalau kita tak memperkasakan, mendaulatkan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan, tak mungkin kita dapat betul-betul mencapai perpaduan antara kaum. Ini bukan soalan Tuan Alam, parlimen ini pandangan dan juga soalan. Saya masih ingat dulu semasa Yang Amat Perdana Menteri sekarang menjadi mahasiswa di Universiti Malaya. Kubang Pasu, beliau adalah Presiden Persatuan Bahasa Melayu di Universiti Malaya, Tan Sri Speaker. Dan dia adalah seorang yang memperjuangkan bahasa Melayu, dan kita harap di bawah kepimpinan yang berhormat Tambun sebagai Perdana Menteri, bahasa Melayu akan diperkasakan dan didaulatkan daripada sekarang ini. Terima kasih Tuan Sipka. Baik, di sesi ini untuk berhormat ialah untuk minta penjelasan. Kanga. Jangan bawa isu yang baru. Penjelasan ada. Okey, silakan. Yang Berhormat Menteri, sikit Menteri pencerahan. Kanga. Terima kasih. Yang Berhormat Menteri, jawab dulu. Kubang Pasu. Sungai Petani, Yang Berhormat Menteri. Ya, beliau menyentuh tentang Kanga. Bahasa Melayu, pemerkasaan bahasa Melayu. Yang Berhormat, izinkan saya sabar Yang Berhormat. Ini soim. Saya bagi saya luang jawab dulu persoalan ini. Terima kasih Tan Sri Speaker. Yang Berhormat, Kubang Pasu telah membangkitkan satu perkara yang sangat penting yang berkaitan dengan pengukuhan dan memartabatkan bahasa Melayu. Yang Berhormat, izinkan saya memberikan penegasan buat kesekian kalinya dalam Dewan ini bahawa selagi saya menjadi Menteri Pendidikan, bahawa bahasa Melayu tidak akan ditindas dan akan sentiasa dimartabatkan di mana saja kita berada selagi di bawah langit dan bumi Malaysia. Yang Berhormat, saya telah pun mengarahkan Dewan Bahasa dan Pustaka untuk memberikan tumpuan sepenuhnya kepada program-program dan memberikan tumpuan sepenuhnya kepada inisiatif dan prakarsa untuk kita sama-sama memperkasakan dan memartabatkan bahasa Melayu. Di samping itu, di peringkat Kementerian Pendidikan Malaysia, penggunaan bahasa Melayu ini telah pun menjadi satu kewajipan yang besar dan komitmen semua pasukan Kementerian Pendidikan untuk memastikan anak-anak kita khususnya boleh berbahasa Melayu dengan baik, dan termasuklah juga program yang kita sebut sebagai Sistem Penarafan Bintang Bahasa Kebangsaan yang menilai tahap dan mutu penggunaan bahasa kebangsaan bagi sektor awam. Dan sistem penarafan ini akan dilaksanakan dengan kerjasama Kementerian Pembangunan Kerajaan Tempatan dan pihak berkuasa di setiap negeri serta Bank Negara Malaysia. Jadi taraf dan kedudukan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan akan terus dipelihara Yang Berhormat, dengan penubuhan sebuah jawatankuasa yang sangat penting, jawatankuasa pelaksanaan bahasa kebangsaan yang dipengerusikan oleh saya sendiri dan dianggotai oleh semua kementerian dan kerajaan negeri yang bertindak memantau penggunaan bahasa kebangsaan di semua peringkat jabatan dan agensi kerajaan serta sektor berimpak tinggi. Tan Sri, betul, masa saya sudah tamat. Yang Berhormat Menteri, sikit. Menteri perlukan 1 minit lagi. Saya fikir jawapan memang sangat panjang, tapi untuk berlaku adil 10 minit dan rakan saya sudah pun bersedia. Saya bagi 13 minit lagi. Boleh Yang Berhormat. Baik, 13 minit. Yang Berhormat Menteri Pendidikan, sikit saja. Kan tadi ada beberapa isu yang dibangkitkan oleh Pendang dan Paribuntang mengenai ahli parlimen atau ADUN pembangkang tidak dibenarkan masuk ke sekolah. Cuma saya ingin bertanya kepada Yang Berhormat Menteri, adakah benar statement itu? Sebab saya ingin berkongsi, pada bulan Mac, 3 Mac yang lepas, saya menghadiri salah satu program Yang Berhormat Menteri, program perasmian SJKC Poi Chi di Sungai Petani. Dan pada program tersebut, seorang exco ADUN Sungai Limau, exco kerajaan, pengerusi jawatan kuasa bahagian pendidikan, agama dan penerangan, bersama-sama dalam
program tersebut dan duduk di sebelah Menteri Pendidikan. Saya ahli parlimen kerajaan pun duduk di hujung dan beliau duduk di sebelah Menteri Pendidikan. Apa penjelasan Yang Berhormat Menteri? Adakah mereka cuba untuk mengelirukan exco tersebut duduk di sebelah Menteri Pendidikan, makan sekali dan dapat penghargaan sewaktu di eksekusi poisi itu? Saya ahli parlimen Sungai Petani duduk di hujung. Silakan Yang Berhormat Menteri. Sebab itu saya kata Yang Berhormat, masuk rumah orang ini perlulah jaga adab dan tata susila, ikutlah resam dan aturannya. Itu biasa dan normal. Jadi sebab itu saya ulang sekali lagi, garis panduan itu kita patuhi. Saya tidak fikir kita ada masalah dengan mana-mana exco dan juga mana-mana ahli parlimen pembangkang. Sebab tujuan pendidikan ini adalah untuk meraihkan dan juga menterjemahkan apa yang dimaksudkan sebagai tiada siapa yang patut dipinggirkan, khususnya dalam konteks pendidikan. Jadi sebab itu saya fikir penting untuk Yang Berhormat sekalian memahami kami garis panduan ini dan kita tidak ada masalah pun, termasuklah menjemput rakan daripada Exco Pendidikan tempoh hari bersama dengan Yang Berhormat semasa program tersebut. Temeluh? Kangah. Yang Berhormat, Bukit Bendera dan Puncak Borneo. Kangah lama ni. Okey, Kangah. Kangah. Siang kat Kangah. Kangah. Lama tak sembang. Ya, Kangah. Ya, terima kasih Tan Sri Speaker, terima kasih Wabi Menteri kerana memberi saya peluang. Dan sebenarnya tadi saya nak bincang isu bahasa, tapi tengok Kumpulan Pasu dah bincang, jadi saya twist sedikit soalan berkaitannya dengan subjek sejarah. Sejarah kalau seperti disentuh oleh Puncak Borneo tadi, dah jemput, saya setuju. Cuma saya nak kalau boleh ada sedikit perubahan dalam silibus untuk sekolah menengah. Dan kalau kita lihat balik, sejarah kita banyak dispin. Dan kalau kita lihat semula dengan negara Malaysia ataupun negara Malaysia pada suatu masa dulu, kita sampai ke Thailand, sampai ke Phuket, sampai ke Petani dan sebagainya, sampai ke satu sejarah dan sebagainya. Sejarah apa yang dispin ni, Yang Berhormat? Yang Berhormat yang spin ke sejarah yang spin? Siapa yang tuan-tuan spin ni? Saya kata sejarah, bukan saya kata Yang Berhormat spin. Saya nak tanya Yang Berhormat, sebab Yang Berhormat menggunakan perkataan spin, siapa yang spin? Buku teks sejarah. Tak betul Yang Berhormat. Itu tuduhan tak betul. Itu sangkaan jahat. Tidak. Saya tidak punya apa bersangka jahat. Kasih betul. Kangah patut tanya penjelasan saja. Silakan. Apa yang perlukan penjelasan ni? Sekarang saya nak buat Yang cadangan. Nak macam mana? Okey, saya nak buat cadangan supaya mata pelajaran sejarah tu sekarang ni kita kalau sejarah, kalau contoh Kedah. Kedah hari ini Kedah lah. Kalau Kedah dahulu, dia termasuk Perlis, termasuk sampai Satun, termasuk sampai Petani, sampai ke Phuket, sampai ke Terang. Nama Terang itu pun nama Melayu. Apa dia? Carangan dia? Carangan saya ialah supaya kementerian mengkaji semula ataupun berbincang, berbahas untuk mengubah sukatan pelajaran sejarah. Sebab apa yang kita perlu tengok sekarang ni, pembentukan Malaysia ada tengok tanah Melayu, Sabah dan Sarawak saja. Tuan Sri Speaker, saya dah berikan penjelasan tentang proses penggubalan kurikulum sejarah ini semasa Puncak Borneo bertanya soalan tersebut. Itu saja. Temeluh boleh satu? Silakan. Okay, terima kasih Menteri. Terima kasih Menteri. Okay, satu perkara. Terima kasih Menteri. Temeluh. Ya, silakan. Okay, terima kasih. Lepas ini. Lepas ini hitam. Okey, kita mendengar tadi berkaitan dengan isu perpaduan. Kita juga mendengar tadi isu berkaitan dengan bahasa. Bahasa yang juga saya menyokong. Menteri Pendidikan mengatakan bahawa kita sama-sama mempertabatkan bahasa Melayu. Saya ingin penjelasan berkaitan dengan sekolah vernacular. Minta maaf sebut sebab kita melihat bahawa kita berada dalam satu negara yang sama, tetapi kita mempunyai bahasa dan juga silibus yang berbeza. Saya menyokong bahasa Cina sebagai bahasa yang boleh dibelajar di sekolah. Sekolah kebangsaan boleh belajar. Sekolah Tamil pun kita kata boleh diajar di sekolah kebangsaan. Kerana anak saya sendiri belajar sekolah Cina. Tak marah tu. Tapi saya kurang senang, tak selesa bila kita dalam satu negara yang sama, kita ada bahasa lain yang berbeza. Sign dalam bahasa Cina, dalam bahasa Tamil dan begitulah seterusnya. Kita menggunakan bahasa utama, bahasa pengantar adalah bahasa Melayu. Saya nak pandangan daripada menteri, itu yang pertama. Yang kedua, kita mendengar rungutan daripada ibu bapa nak buka sekolah.
arahan daripada menteri bahawa ada dua hari pakai pakaian sukan. Ibu bapa kata lebih selesa pakai uniform kerana pelajar-pelajar perempuan lebih bersopan pakai uniform sekolah. Kemudian saya juga ingin penjelasan berkaitan dengan kantin sekolah buka, arahan daripada menteri. Jadi apakah sebenarnya muhasabahnya kerana kita nak mendidik anak-anak, dalam masa yang sama juga kita mahu supaya orang lain pun menghormati juga ibadah kita. Terima kasih. Mr. Speaker, standing order. Saya sebagai seorang pengamal undang-undang mengambil kesempatan untuk memaklumkan Dewan Yang Mulia ini bahawa pada tahun 1978 ini melibatkan peraturan 36 / 9C seorang ahli parlimen Mark Coding telah pun dituduh di mahkamah kerana membangkitkan mempersoalkan polisi kerajaan yang membenarkan aliran sekolah Tamil dan Cina kerana ia melanggar akta hasutan. Saya menegur Yang Berhormat yang membangkitkan isu berkenaan dengan sekolah Cina dan sekolah Tamil kerana perkara ini melanggar peraturan dan terdapat presiden dalam kes PP lawan Mark Coding di mana beliau telah pun dituduh di mahkamah kerana dalam ucapannya telah memperlekehkan aliran sekolah Tamil dan sekolah bahasa Cina. Jadi saya cuma ingin membawa kepada perhatian Dewan Yang Mulia ini tentang perbicaraan, tentang perbahasan tentang perkara ini yang boleh menyebabkan kita melanggar peraturan dan akta hasutan. Terima kasih. Okay, saya buat penjelasan? Duduk semua. Yang diminta oleh Tuan Loh ialah penjelasan. So, Menteri akan jelaskan. Bukan tuduhan, tetapi jelaskan apa yang dimaksudkan. Silakan. Terima kasih Jelutong, terima kasih Temerloh. Izinkan saya membuatkan penjelasan sedikit Tansi Speaker kerana saya lihat kekeliruan yang berada di tanggapan Temerloh ni sangat dahsyat kerana beliau tidak memahami apakah yang dinamakan sebagai sekolah vernacular itu. Yang Berhormat, sekolah vernacular ini adalah sekolah yang telah pun diiktiraf di bawah Akta Pendidikan yang mana antara lain adalah untuk memperkukuhkan bahasa ibunda masing-masing di sekolah tersebut. Jadi tidak ada isu langsung bahawa sekolah ini ada masalah ataupun mengikuti silibus yang berbeza. Silibus KPM, mana ada silibus yang berbeza? Sebab tu saya kata tuduhan yang bersifat hulu ni, keterlaluan ini jangan dibuat dalam dewan ini kalau tidak ada fakta. Baik. So silibus sama. Sekolah vernacular adalah untuk mempertahankan bahasa ibunda mereka. Tak ada masalah, Akta Pendidikan benarkan. Keputusan mahkamah baru ini pun benarkan. Tak ada masalah. Baik. Dan berkaitan dengan isu pakaian ini bukan benda yang baru kita umum. Ini benda yang lepas. Kita cuma maklumkan bahawa ini adalah proses yang akan kita berikan, keputusan yang kita berikan pada sekolah untuk laksanakan. Tak ada masalah. Dua hari dan satu hari dia akan pakai baju uniform. Sebenarnya itu tak ada masalah kerana itu telah pun menjadi amalan biasa sebelum ini pun. Berkaitan dengan kantin sekolah, Yang Berhormat kena dengar betul-betul saya punya ucapan ataupun ketika saya pergi ke sekolah yang melaksanakan pembukaan kali pertama sekolah tersebut, yang mana saya memberi ditanya tentang bagaimana keadaan kantin. Ya, saya nak beritahu bahawa ini adalah juga soalan yang lepas. Sebelum ini, tahun lepas juga sudah ditanya bahawa kita sarankan kantin terus dibuka sepanjang Ramadan ini, khususnya bagi sekolah-sekolah yang mempunyai anak-anak yang bukan Islam. Dan peringatan berhubung pengurusan dan perkhidmatan kantin sekolah Kementerian Pendidikan Malaysia ini ada dalam kita punya pekeliling, ya, yang mana kita telah pun memperingatkan bahawa kantin sekolah perlu beroperasi sepanjang masa sekolah beroperasi. Saya sudah tegaskan bahawa penting proses untuk memahamkan pelajar bukan Islam mengenai ibadah yang dijalani oleh rakan mereka yang beragama Islam dan mereka saling hormat menghormati antara satu sama lain. Saya tidak mahu ada optik anak bukan Islam, anak yang maknanya anak-anak lain yang tidak berpuasa ini makan di dalam stor, makan di tempat
tempat yang tidak wajar. Sedangkan sekolah semua ada kantin. Jadi mereka harus pergi ke kantin untuk makan. Dan pelajar-pelajar bukan yang beragama Islam yang berpuasa akan diuruskan oleh guru-guru mereka. Tidak ada masalah langsung dalam urusan pengurusan ini. Dan yang paling penting adalah untuk membina satu environment ataupun ekosistem dengan izin yang berhormat, yang dipertua, berkaitan dengan apa yang dinamakan lita'arafu. Ya, saling memahami, saling memperkuat, saling memperkukuh dan saling menghormati antara satu sama lain. Terima kasih, Tuan Sri Yang Pertua. Tuan Sri Yang Pertua, saya ucapkan tahniah kepada Adinda Menteri yang menjawab dengan baik sekali. Kerana dua perkara pendirian begitu jelas sekali. Kewujudan SJKC ini tidak sepatutnya jadi pertikaian dan berlandaskan kepada perlembagaan. Itu pertama. Kedua, yang soal kantin itu saya setuju. Dulu saya jadi Timbalan Menteri pun kantin dibuka. Cuma apabila tanya wartawan, kalau dibesarkan perkara itu akan jadi satu isu. Jadi saya ingin menaik perhatian Yang Berhormat Menteri. Saya pernah bangkitkan dalam soal apa ni PISA, penilaian PISA. Dalam ucapan saya pernah sebut, ianya merosot berdasarkan keputusan yang telah disampaikan pada Disember lalu. Apakah tindakan proaktif kementerian? Sebab kita lihat beberapa negara, Indonesia, Vietnam dan juga Thailand sudah melepasi. Dan kita banding dengan Singapura yang mendapat band 5-6, 41%. Kita hanya 1-2%. Bagaimana Yang Berhormat Menteri melihat ini, kerana kita nak menjaga kualiti pendidikan kita? Kedua, adakah sistem pentaksiran kita? Dulu, biasanya kita gunakan graf setting, iaitu mean plus standard deviation. Kita ambil purata dan menentukan berapa passing mark dan juga untuk A plus, A dan A minus. Adakah kementerian menukar atau mengadakan satu anjakan paradigma, iaitu menukar daripada graf setting pada graf fixing? Contohnya, kalau 50 markah itu ada mark passing rate, maka itu kena capai. Kalau tak capai, tidak akan dapat markah itu, tidak lagi berlandaskan pada graf setting. Dan kedua, kualiti A plus, A dan A minus itu, kalau ada setting ini, kalau kata matematik tambahan, 90 and above, baru dapat A plus. Adakah kementerian anjak kepada sistem ini, kerana ada dua school of thoughts? Dan apa pandangan dan pendirian untuk meningkatkan lagi kualiti pendidikan di Malaysia? Terima kasih. Cik Menteri. Terima kasih Yang Berhormat. Dan terus gulung Menteri. Ya, jawab dan gulung. Saya minta satu. Saya fikir jawab apa yang dibangkitkan oleh Ayi Hitam itu sebenarnya sudah pun berada dalam, dengan izin Tan Sri, pipeline KPM. Sebab tu saya sebut tadi Yang Berhormat daripada awal bahawa dalam reformasi pendidikan yang kita laksanakan, salah satu task force yang paling penting adalah penjajaran kurikulum. Dan dalam task force ini, perkara-perkara yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat, skor tentang A+, apa ni semua ni, penggradan dan sebagainya, kita bincangkan dan akan ada pengumuman terdekat yang kita akan maklumkan bagaimana kita akan memastikan isu-isu ini dapat ditangani. Yang Berhormat, izinkan saya Tuan Speaker juga membuat barangkali penggulungan akhir dan saya ingin simpulkan juga berkaitan dengan PISA ini Yang Berhormat. Satu aspek yang selalu kita lupa selain daripada melihat kepada keputusan keseluruhan PISA ini, dapatan soal selidik PISA 2022 menunjukkan bahawa murid di Malaysia melaporkan guru sentiasa membantu mereka semasa proses pengajaran dan pembelajaran dan terus mengajar sehingga mereka faham. Bantuan dan sokongan yang diberikan oleh guru Malaysia ini didapati jauh lebih tinggi daripada yang dilaporkan oleh murid dalam kalangan negara OECD semasa proses PDP di rumah sepanjang tempoh penutupan sekolah akibat pandemik COVID-19. Jadi saya nak mohon pada semua Yang Berhormat untuk merakamkan ucapan terima kasih kepada semua guru kita yang telah berusaha untuk memastikan akses pendidikan kepada anak-anak ini tidak terputus semasa hentaman wabak COVID-19. Yang Berhormat, sepanjang analisis PISA 2022 ini juga dan komunikasi kita bersama dengan Andreas Schleicher,
yang telah pun menunjukkan bahawa ada beberapa perkara yang perlu kita ambil perhatian. Sebagai contoh, jurang pencapaian antara bandar dan luar bandar dalam kajian PISA 2022 yang dibangkitkan dalam pusingan PISA yang lalu, pencapaian murid Malaysia menurut lokasi sekolah kekal menunjukkan bahawa murid sekolah luar bandar berpencapaian lebih tinggi daripada murid di sekolah luar bandar. Walaubagaimanapun, jurang pencapaian antara lokasi tersebut adalah kecil. Dapatan yang sama ditunjukkan dalam PISA 2022, perbezaan rata skor pencapaian sekolah bandar dan luar bandar adalah kecil, antara 25 mata ke 12 mata sahaja. Persoalan yang dibangkitkan oleh Ayu Hitam tadi, apakah langkah yang dibuat oleh Kementerian Pendidikan Malaysia? Adakah kita menunggu yang berhormat sehingga keputusan PISA ini diumumkan? Ya, tidak. Kita tidak tunggu keputusan PISA ini diumumkan, malah langkah itu telah kita mulakan lebih awal lagi, Tan Sri Yang di-Pertua, iaitu dengan melaksanakan beberapa program khusus untuk menangani keciciran. Sebab itu, Yang Berhormat, saya fikir semua Yang Berhormat kena memberikan tumpuan kepada 6 task force yang saya sebutkan tadi, khusus untuk reformasi pendidikan, dengan sama-sama memantau, begitu juga dengan pelan pembangunan pendidikan ini yang sangat penting ketika ini, bagi memastikan pusingan seterusnya 2025 Yang Berhormat untuk PISA yang pastinya akan memberikan juga beberapa segmen penting untuk kita lihat sejauh mana anak-anak kita mencapai kejayaan dan juga peningkatan selepas program-program yang kita laksanakan dalam konteks untuk memastikan pencapaian mereka ini berdasarkan status sosioekonomi dan juga kemahiran-kemahiran yang disebut sebagai ketiga-ketiga literasi, matematik, sains dan bacaan. Untuk itu, saya mengucapkan terima kasih pada semua Yang Berhormat yang telah pun membangkitkan persoalan, dan bagi yang tidak sempat saya jawab, itu akan saya susul tindak dengan jawapan yang jawapan bertulis sebagaimana lazim Dewan ini, Tan Sri Speaker. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Sekarang saya jemput Menteri Perpaduan Negara, 30 minit. Terima kasih Tuan Sri Ketua. Tuan Sri Ketua, saya ingin merekamkan ribuan terima kasih kepada ahli-ahli Yang Berhormat yang telah mengambil bagian dalam pembahasan Tita Deraja yang menyentuh perkara di bawah skop dan peranan Kementerian Perpaduan Negara. Ahli Yang Berhormat adalah Yang Berhormat Sahalam, Yang Berhormat Sri Aman, Yang Berhormat Kluang, Yang Berhormat Lubuk Hantu, Yang Berhormat Kapar, Yang Berhormat Puncak Bonio, Yang Berhormat Jempur, Yang Berhormat Lulangat, Yang Berhormat Pasir Salak, Yang Berhormat Kelang dan Yang Berhormat Ulu Selangor. Tuan Sri Ketua, seperti mana yang Tuan Ketua sedia maklum, buat julung kali, lapas ikrar lukun negara telah dilaksanakan di Dewan Rakyat pada persidangan kali ini, menunjukkan komitmen Kementerian Perpaduan Negara dalam meningkatkan penghayatan rukun negara serta menjadikan ahli parlimen sebagai teladan kepada generasi muda. Usaha ini akan diteruskan di peringkat Dewan Negara, dan Kementerian Perpaduan Negara juga bercadang agar pelaksanaan ini turut diperluas kepada semua Dewan Undangan Negeri dengan kerjasama Kerajaan Negeri. Tuan Sri Ketua, Yang Berhormat Shah Alam, Yang Berhormat Sri Aman, Yang Berhormat Kulang dan Yang Berhormat Lubuk Hantu telah mencadangkan supaya Kementerian Perpaduan Negara merangka satu dasar baru ke arah perpaduan rakyat yang lebih kukuh dan harmoni. Tuan Sri Ketua, rentetan daripada peristiwa pengumuman pada 13 Mei 1969, kerajaan sedar bahawa perpaduan rakyat merupakan teras kepada cita-cita ke arah membentukkan bangsa dan negara. Majlis Gerakan Negara ataupun Magran diketuai pada masa itu oleh Tun Abdul Razak telah berusaha menangani permasalahan perkauman demi mempukuhkan ketahanan negara dan mengekalkan perpaduan bangsa. Maka Jabatan Perpaduan Negara pada 1 Julai 1969 telah tubuhkan di bawah Jabatan Perdana Menteri bagi meneraju usaha untuk mengukuhkan perpaduan dan integrasi nasional. Walaupun telah beberapa kali melalui perubahan, nama dan status peranan utama institusi berkenaan tetap sama, iaitu sebagai peneraju untuk menyemai, meningkat serta mempukuhkan perpaduan dan integrasi nasional. Komitmen kerajaan dalam melihat perpaduan sebagai asas kestabilan masyarakat dan kunci kepada pembangunan dan kesejahteraan negara menyaksikan Kementerian Perpaduan Negara telah diwujudkan semula pada 10 Mac 2020.
setelah ianya dimansuhkan pada tahun 1974 bagi memastikan agenda perpaduan dapat dikenali, dikendalikan secara bersepadu dan lebih tersusun. Kementerian Perpaduan Negara telah mengambil inisiatif menghasilkan dasar perpaduan negara yang berteraskan rukun negara dan pelembagaan persekutuan bagi memupuk, mengukuhkan dan memelihara perpaduan kaum di Malaysia sebagai dasar payung dan hala tuju agenda perpaduan negara berkonsepkan unity and diversity ataupun perpaduan dalam kepegawaian. Maka tiga teras utama iaitu patriotisme dan demokrasi, identiti nasional dan ekosistem perpaduan telah diwujudkan. Jadi objektif utama dasar perpaduan negara adalah untuk mengukuhkan perpaduan, membentuk identiti nasional dan mengamalkan perpaduan di kalangan rakyat. Bagi menterjemahkan dasar tersebut ke dalam bentuk pelaksanaan Pelan Tindakan Perpaduan Negara 2021 kepada 2030 telah pun dihasilkan yang turut melibatkan peranan kementerian dan agensi kerajaan yang lain. Agensi kerajaan lain adalah seperti Kementerian Wanita, Kementerian Pelancongan, Kementerian Mosti, Kementerian Pendidikan Tinggi, Kementerian Belia dan Sukan dan sebagainya. Dan sehubungan dengan itu, kementerian telah menghasilkan kerangka Perpaduan Malaysia Madani berkonsepkan perpaduan dalam kepegawaian or unity and diversity yang selari dengan dasar perpaduan negara bagi mencapai agenda membangun Malaysia Madani. Kerangka ini mengenalkan flagship kemahiran perpaduan yang memayungi tiga kluster program melalui pendekatan the whole of government approach, dan program-program ini adalah disusun di bawah tiga semarak, iaitu semarak kenegaraan yang akan meningkatkan pengetahuan, kefahaman dan penglihatan tentang cita-cita dan prinsip rukun negara serta sejarah ketemadunan. Kedua adalah dalam kumpulan semarak perpaduan. Ini akan menyemarakkan semangat perpaduan dan dalam kalangan masyarakat di bilangan kaum agama dan budaya. Dan banyak program kita telah adakan dalam peringkat ini. Dan ketiga adalah komuniti rahmah. Ini adalah program dirangka bagi membina komuniti yang mampan dan ramah yang mengunjung tinggi nilai-nilai kemanusiaan. Ya. Pelaksanaan program-program di bawah tiga kluster ini adalah dinilai dan dikaji berkesanannya melalui Indeks Perpaduan Nasional ataupun IPNAS. Indeks Perpaduan Nasional ini telah dilaksanakan sebanyak dua kali, iaitu pada tahun 2018 dan 2022. Dan skor Indeks Perpaduan Nasional ini pada tahun 2018 adalah 0.567. Dan pada tahun 2022 adalah 0.629, meningkat sedikit dan ditafsirkan sebagai perpaduan adalah sederhana dan terkawal. Melalui IPNAS, kita dapati bahawa aspek tabiat urus dan pembangunan paling penting dalam meningkatkan tahap perpaduan dalam kalangan rakyat Malaysia kerana ianya amat mempengaruhi pencapaian tahap perpaduan. Oleh itu, inisiatif oleh semua kementerian dan agensi kerajaan harus dipergunakan bagi menambahbaikkan Indeks Perpaduan Nasional. Kajian IPNAS seterusnya akan dilaksanakan pada tahun ini dengan target kita adalah 0.7, dan kementerian meletakkan harapan tinggi agar perpaduan dalam kalangan rakyat dapat terus dikukuhkan sekaligus meminimalkan pertikaian antara etnik negara ini. Yang Berhormat KAPAR telah mencadangkan agar kementerian perlu merancang dengan membuatkan perubahan struktur yang boleh menterjemahkan roh rukun negara kepada semua lapisan masyarakat. Sebagai sejarah, pada tahun 1969, Megeran ketika itu telah menubuhkan tiga badan iaitu Majlis Muhibah Negara, Jabatan Perpaduan Negara dan Majlis Perundingan Negara. Melalui majlis-majlis ini, satu jawatan kuasa rukun negara telah dianggotai oleh 12 tokoh-tokoh negara daripada pelbagai latar belakang kaum dan kepakaran yang ditubuhkan. Jawatan kuasa rukun negara telah yang diketuai oleh Tan Siew Sin telah menghasilkan rukun negara sebagai falsafah negara baru. Rukun negara telah dirangkakan berdasarkan 7 tunjang utama yang telah dikemukakan melalui kertas Pillars of Nation. Dan ini adalah tujuh tunjang ini adalah ketuhanan, kesetiaan, keadilan, kewarganegaraan, keutuhan, kebahagiaan dan kesopanan.
Maka rukun negara yang disetahkan pada 31 Ogos 1970 oleh Yang Dipertuan Agong keempat pada masa itu ada sempena Hari Kebesaran Malaysia ke-13. Antara amanat rukun negara telah mewujudkan masyarakat Malaysia ke arah mencapai perpaduan lebih erat dalam kalangan seluruh masyarakat. Bagi mencapai melamat ini, digariskan lima prinsip rukun negara yang perlu difahami dan dihati setiap lapisan masyarakat, dan kelima-lima rukun negara ini bukan saja perlu dihati, malahan perkara yang lebih penting adalah memahami dan melihati cita-cita ataupun roh dalam preamble rukun negara. Dan justru itu, semua pihak perlu menguruskan kerukunan sosial di semua peringkat bagi mewujudkan komuniti yang aman dan damai. Bagi menterjemahkan roh dan semangat rukun negara, Jemaah Menteri pada 25 Julai 2023 tahun lepas telah memutuskan supaya lapas ikra rukun negara kini dibaca penuh bermula dengan mukadimah ataupun cita-cita rukun negara, diikuti lima prinsip rukun negara di semua peringkat sekolah dan program rasmi kerjaan di seluruh negara sebagai usaha menyemai taat setia dan rasa citakan negara. Dan sebab itu kita pun terima kasih atas Tuan Speaker telah meluluskan supaya lapas rukun negara ini diadakan di Dewan Negara, Dewan Rakyat, dan akan diadakan di Dewan Negara. Kementerian Perhubungan Negara telah melancar eksplorasi rukun negara yang dilancarkan pada 13 Ogos selepas ianya diluluskan oleh Kabinet. Kita telah pun melancarkan eksplorasi rukun negara dengan besar-besaran pada masa itu dan semutan amat menggalakkan. Yang Berhormat, lubang itu turut menyentuh berhubungan usaha menyamai perpaduan dalam kalangan anak muda. Sehubungan itu, dengan itu, Kementerian telah mengambil pendekatan menyeluruh meningkatkan literasi, pemahaman dan penghayatan rakyat terhadap perlembagaan persekutuan dan rukun negara juga digerakkan melalui penubuhan jawatan kuasa teknikal pendidikan rukun negara dengan kerjasama Kementerian Pendidikan, Kementerian Tinggi dan Kementerian Komunikasi, dan juga pelaksanaan modul pendidikan rukun negara di semua tembika perpaduan negara yang jumlah 1,781 tembika perpaduan di seluruh negara, dan akan diperluaskan kepada semua prasekolah Kementerian Pendidikan Malaysia, tembika kemas dan tadika swasta. Program dan aktiviti penghayatan dan pengukuhan rukun negara boleh 189 sekretariat rukun negara di peringkat institusi pendidikan tinggi dan di semua kelab rukun negara, 6,849 kesemuanya di peringkat sekolah akan dilaksanakan. Ya. Jadi Kementerian turut akan menyediakan modul kenegaraan yang berteraskan perlembagaan persekutuan dan rukun negara bagi program latihan khidmat negara 3.0. Dalam program semarak penghayatan rukun negara, Jelajah Belia Rukun Negara dalam kalangan belia akan bertemakan menjiwai rukun negara. Jelajah Belia Rukun Negara ini adalah melibatkan kumpulan sasa yang terdiri daripada belia berumur 18 hingga 30. Kementerian Perhubungan Negara tidak merancang untuk membuat sebarang perubahan struktur kepada rukun negara kerana cita-cita dan prinsip sekarang ini amat mencukupi bagi melahirkan rakyat Malaysia yang penuh jati diri dan patriotik melalui pelaksanaan program-program yang berterusan. Yang Berhormat Jempor telah mencadangkan agar Kementerian Perhubungan Negara, Kementerian Pendidikan dan Kementerian Belia dan Sukan menganjurkan Konvensyen Perpaduan Nasional. Kementerian Perpaduan Negara sentiasa menganjurkan program yang bersifat dua hala seperti konvensyen, wacana dan dialog bersama pemimpin-pemimpin masyarakat, golongan belia dan komuniti. Antara program kementerian yang telah disanakan adalah seperti berikut: Konvensyen Perdana Rukun Tetangga Peringkat Kebangsaan yang melibatkan kementerian seperti Kementerian Keusahawan dan Koperasi, Kementerian Pertanian dan sebagainya. Konvensyen Mediasi Komuniti melibatkan JAKIM, PDRM, Polis dan Kerajaan Tempatan. Bicara Harmoni Madani juga melibatkan JAKIM, Pertubuhan NGO Agama dan Institut Pengajian Tinggi. Interfaith Dialog juga melibatkan JAKIM, Pertubuhan NGO Agama, Institusi Pengajian Tinggi. Wacana Perpaduan juga melibatkan banyak NGO dan pengajian tinggi. Dan antara program yang akan dilaksanakan adalah seperti berikut, iaitu simposium,
Principle of Unity. Kita akan adakan convention sekretariat rukun negara yang melibatkan institusi pekerjaan tinggi. Kita akan adakan simposium pendidikan rukun negara, akan melibatkan Kementerian Pendidikan Malaysia, KEMAS, Kementerian Wanita dan sebagainya. Convention Tabika Perpaduan di bawah kementerian kita sendiri akan melibatkan kementerian dan juga KEMAS. Dan kementerian turut telah bekerjasama dengan Kementerian Belia dan Sukan bagi melaksanakan aktiviti perpaduan melalui sukan dan tema sukan menyatukan kita. Pada tahun 2023, melalui Geran Perdanaan Sukan, kementerian telah meluluskan geran perdanaan sebanyak 8 juta. Tuan Speaker, Mak Menteri. Pelaksanaan bagi aktiviti sukan. Sikit ya. Jempol. Jempol ya. Terima kasih Mak Menteri. Terima kasih Tuan Speaker. Okay. Tahniah kepada Kementerian Perpaduan atas persoalan yang saya kemukakan, iaitu supaya saya mencadangkan tiga kementerian teras, iaitu Kementerian Perpaduan, Kementerian Pendidikan dan juga Kementerian Belia dan Sukan untuk mengadakan konvensyen. Sebagaimana yang telah pun diperjelaskan oleh Mak Menteri tadi, banyak simposium konvensyen melibatkan pihak-pihak berkepentingan. Jadi bagi saya di sini, sekiranya ada kelompangan, kita tahap indeks perpaduan kita hari ini adalah pada tahap sederhana. Setelah hampir 66 tahun kita mencapai kemerdekaan, maka sudah tentu kita membuat lonjakan kedua, melalui konvensyen melalui pakar-pakar ya, yang ada, supaya kita ada modul. Ada modul yang baru sekarang untuk kita melaksanakan program perpaduan secara holistik. Jadi ada teras, bukan hanya konvensyen lepas itu habis begitu saja dan kita tak tahu. Sudah tentu ada resolusi-resolusi, modul-modul baru sesuai dengan alaf baru ini, kaedah dan cara bagaimana ya kita untuk melaksanakan program perpaduan di negara kita. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat. Begitulah harapan kita, sebab itu dalam modul ataupun indeks IPNAS yang kita akan adakan pada tahun ini dan tahun depan, kita akan memperluaskan lagi kawasan-kawasan ataupun sampling yang kita akan adakan. Tapi kita mesti ingat bahawa indeks ataupun elemen yang besar yang mempengaruhi IPNAS ini, indeks perpaduan, adalah dari segi tabiat urus dan pembangunan. Bermakna tabiat urus pembangunan ini adalah bukan di bawah Kementerian Perpaduan, ialah di bawah ekonomi dan sebagainya. Cuma kita di Kementerian Perpaduan, kita menerima hasil daripada tindakan-tindakan pelbagai kementerian ini. Dan kita melihat dari segi tabiat urus, apabila soalan disampaikan kepada masa sampling itu, mereka mungkin tidak berapa puas hati dengan delivery system, lebih-lebih lagi di kalangan rakyat di Sarawak dan Sabah. Dari segi pembangunan yang masih ketinggalan di Sarawak dan Sabah, itu adalah impact yang sangat besar kepada indeks perpaduan kita. Dan sebab itu kita semua program yang kita adakan di Kementerian Perpaduan, kita punya program adalah program base. Dan sebab itu semua program kita ada menjurus untuk mengatasi semua masalah-masalah, untuk membantu kementerian-kementerian lain dalam masalah rakyat dan yang akan memberi efek kepada indeks perpaduan. Dan kita sentiasa faham, dan semua yang kita adakan adalah bagi kita, apabila kita membuat analisis di peringkat kerajaan perpaduan ini, bawah konsep madani, kita dapati apabila kita mengadakan kerangka membangunkan Malaysia madani, cuma yang kita dapat bantu di peringkat kerajaan adalah dari segi kesejahteraan dan kemaslahatan. Ya, yang lain, ekonomi, pendidikan, undang-undang di bawah kementerian-kementerian lain. Negara ya. Bangun ya ni. Yang Berhormat Menteri, sikit ya. Menteri. Boleh. Saya sebenarnya ada membahaskan juga tentang perpaduan ini antara perkara pertama saya bahas titah tuanku baru-baru ini, dan saya sedar bahawa pendekatan Kementerian Perpaduan ini berkaitan dengan menyemai perpaduan dan sebagainya adalah baiklah, termasuk juga kerjasama dengan pihak Kementerian Pelajaran. Cuma kena ada stick jugalah Yang Berhormat Menteri untuk kita memperkukuhkan lagi, memperkasakan lagi perpaduan ini berlandaskan kepada rukun-rukun negara kita ini, sebab berlaku beberapa peristiwa dekat negara kita ini yang berkaitan dengan hal-hal
perpecahan dalam kalangan kita ni sebab kita tidak mengawal secara undang-undang yang sebenarnya supaya perpaduan itu dapat dibela. Dan rukun negara yang telah ada itu dah berelok dah untuk jadikan panduan dan disemai daripada zaman budak daripada zaman sekolah, tetapi kena ada undang-undang juga. Itu yang saya sebut masa perbahasan itu, atas kianat rukun negara itu maksudnya mana-mana individu dalam kalangan rakyat negara kita ni yang agak-agaknya lari sikit daripada semangat roh rukun negara itu mungkin boleh dalam tindakan, dan mungkin Kementerian Perpaduan boleh menginisiasikan satu usaha membentuk akta-akta ataupun perundangan yang tertentu. Itu pandangan saya sikit. Yang Bapak Menteri, sikit saja. Saya nak puji Yang Bapak Menteri di atas inisiatif yang telah diambil. Masa perbahasan saya juga telah mengkritik seorang bekas Perdana Menteri yang telah menjadi Perdana Menteri dua kali yang mempersoalkan kesetiaan rakyat masyarakat Malaysia yang berbangsa India dan Cina baru-baru ini. Dan saya mengambil kesempatan ini untuk merakamkan ucapan setinggi-tinggi penghargaan kepada Yang Berhormat Menteri dan juga kepada Yang Amat Berhormat Tambun. Kita lihat dewasa ini beliau telah menyemarakkan lagi semangat perpaduan dengan memberi penekanan kepada rukun negara dan perkara-perkara lain. Jadi kita lihat bahawa kesungguhan Yang Amat Berhormat Tambun, Yang Berhormat Menteri dan Kementerian Perpaduan di dalam menyemai semangat perpaduan di antara masyarakat Malaysia yang berbilang kaum. Cumanya saya nak kerajaan mungkin memberi penjelasan sedikit. Saya menyentuh perkara ini, Tan Sri Speaker, kerana orang yang membuat kenyataan ini merupakan seorang mantan Perdana Menteri yang pada masa beliau menjadi Perdana Menteri itu telah menerbitkan macam-macam buku dan memperkenalkan polisi wawasan 2020 dan sebagainya. Cumanya saya mempersoalkan kesungguhan, keikhlasan beliau. Kerana selepas 22 tahun menjadi Perdana Menteri, beliau masih lagi mempersoalkan kesetiaan masyarakat Malaysia berbangsa India dan Cina. Cumanya saya mengambil kesempatan ini untuk ucapkan tahniah kepada Kementerian Perpaduan dan Menteri di atas semua inisiatif yang diambil. Terima kasih. Terima kasih, Ubi. Terima kasih. Berkenaan dengan undang-undang atau akta yang telah diutarakan oleh Yang Berhormat Tenggara tadi, memang di Kementerian Perpaduan Negara ini bukan sejak tahun ini, semenjak tahun 2018 telah pun dicadangkan supaya pelbagai akta telah diperkenalkan di Dewan Rakyat ini, tapi malangnya kebanyakan undang-undang itu sudah harmoni undang-undang macam-macam pada masa itu, tapi tidak juga sempat pada kajian, tidak dipersetujui oleh kerana kita mempunyai lebih cukup akta-akta kita sedia ada. Akta hasutan kita ada, akta printing kita ada dan sebagainya. Panel-panel court di pihak polis pun kita sudah ada. Maka yang kita ada sekarang ini adalah memang mencukupi untuk kita menangani masalah-masalah 3R seperti yang mungkin disebutkan oleh YB. Ya? Jadi YB jemput juga. Menteri boleh satu tak? Temeluh. Sebab Temeluh pun ada membahaskan berkaitan dengan perpaduan. Terima kasih, Menteri. Dalam perbahasan tersebut, Temeluh menyentuh tentang kejayaan yang dilakukan oleh Rasulullah dalam menguruskan masyarakat Madinah yang berbagai bangsa, itu masyarakat majmuk. Dan saya tertarik tadi Jempol mengemukakan supaya satu modul dikemukakan oleh Menteri Perpaduan bagaimana untuk menyatupadukan masyarakat majmuk. Jadi saya mencadangkan supaya kita kaji semula bagaimana agaknya Islam yang memimpin kesejahteraan boleh membentuk perpaduan bagaimana Rasulullah mengemukakan dalam pengurusannya negara Madinah tu. Jadi dalam 150 tahun mereka berperang, tetapi alhamdulillah mereka boleh hidup dengan aman dan tenteram dalam sebuah negara masyarakat majmuk. Jadi saya mencadangkan modul tadi dibentuk berteraskan kepada Islam. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat. Seperti yang sebutkan dari awal tadi, apabila kita mengubahkan dasar perpaduan negara yang berteraskan kepada Perlembagaan Malaysia yang amat menyeluruh, yang amat merangkumi semua kumpulan kita yang majmuk ini, dan juga apabila kita mengubahkan rukun negara juga menyentuh kepada di bidang path
yang dapat dilaksanakan disebabkan sejarah kita, kita penurunan kita daripada dulu dari tahun 14 century, 14 century, 17 century yang telah berada di Malaysia ini, dan semua keputusan pada tokoh-tokoh dulu adalah menjurus kepada kepabegayaan dan perpaduan dari dulu sampai sekarang. Dan sebab itu apabila perlembagaan Malaysia itu diadakan dan rukun negara diadakan, ianya menyentuh kepada perpaduan untuk keseluruhan masyarakat kita yang majmuk ini. Ya, Yang Berhormat. Segamat. Ya, Segamat. Ya, saya ada bahas juga tentang perpaduan ini. Saya ingin juga mendengar sedikit pandangan. Saya berkenaan dengan juga apa yang dibangkit oleh rakan tadi berkenaan dengan apakah langkah-langkah yang sebenarnya kita dah ambil berkenaan dengan the interfaith group. Kerana kita hanya bila kita sebut tentang perpaduan ini, kita ambil dari perspektif kaum, ya, untuk bagaimana kita nak menyatukan. Tapi pada masa yang sama kita nampak ada satu kelompangan di mana the interfaith group antara semualah termasuk MCC, BCHST dan juga apakah kementerian telah mengambil langkah untuk mengadakan consultative way untuk kita way forward on these matters. Terima kasih Yang Berhormat. Baru-baru ini kita pun telah mengadakan satu bicara di bawah bicara kemunian, harmony di antara penganut agama di seluruh negara diadakan di Pulau Pinang. Dan saya melihat apa yang selepas bicara itu, tokoh-tokoh yang memang faham berkenaan dengan agama, dan lepas itu kita pergi berjumpa dengan kumpulan Harmonico di Pulau Pinang, kumpulan semua NGO di bawah pelbagai agama. Lepas itu kita juga berjumpa dengan Liga kumpulan NGO di bawah all the ethnic group. Ada 26 ethnic group di Pulau Pinang. Siapa di Pulau Pinang mahu faham. Ya, saya amat bersetuju dan memberi tahniah kepada apa yang telah sedang berada di Pulau Pinang yang menjurus kepada memupuk perpaduan yang amat erat di kalangan masyarakat di Pulau Pinang. Ya. Jempur juga menyentuh berhubung dengan menambahkan keketangan. Terima kasih Jempur atas prihatin kepada Kementerian Perpaduan Negara. Memang kita banyak masalah dalam hal ini. Dan saya setuju di kuasa Jempur seorang pegawai di peringkat daerah di Sarawak lebih lagi teruk, Yang Berhormat. Dan sebab itu kita pun telah mengadakan rombakan untuk mengadakan mesyuarat-mesyuarat untuk mengadakan mengkaji keperluan Kementerian Perpaduan Negara, dan cadangan penstrukturan semula Pejabatan Pegawai Perpaduan telah diangkat kepada pertimbangan dan kelulusan pihak Jabatan Perkhidmatan Awam. Kita harap akan mendapat kelulusan. Dan Jempol juga menyebut tentang perhubungan berkaitan bantuan bonus insentif, iaitu rayuan ini insentif bonus yang dibayar kepada pegawai kontrak. Untuk makluman Yang Berhormat Jempol, bayaran insentif atau bonus yang kepada pegawai kontrak itu adalah sebab mereka adalah bukan pension, jadi syarat mereka adalah pegawai kontrak selepas berkhidmat 15 tahun dan tidak menyambung perkhidmatan selepas umur 55 dan mereka layak. Tetapi dalam tahun ini, tahun 2024, bayaran insentif awal kajian sistem sasaran perkhidmatan tahun ini yang telah dikeluarkan oleh JPA, bahawa bayaran insentif ini tidak diberikan kepada bekas pegawai kontrak tetapi hanya diberikan kepada pesara-pesara kerjaan. Semakan dengan JPA juga mengusahakan bahawa bantuan insentif ini tidak dipanjangkan kepada bekas pegawai kontrak. Terima kasih. Yang Berhormat Ulu Langat mencadangkan supaya kerjaan akan mewujudkan satu akta. Ini telah dibangkitkan oleh Yang Berhormat lain, iaitu berkaitan dengan keharmonian kaum. Dan saya dari awal tadi telah pun menyentuh perkara ini. Kerajaan dalam tahun 2019 telah meneliti cadangan persuraan
perubahan suruhan Suruhanjaya Kemuliaan dan Rekonsiliasi Nasional. Pada masa itu ditubuhkan oleh jawatan kuasa kerja perundangan dan dasar rasa mempusingkan kemuliaan negara di bawah Majlis Konsultasi Perpaduan Negara. Susulan daripada itu, pada bulan Mac 2019 sehingga Februari 2020, sesi libat urus telah pun dilaksanakan melalui Jabatan Perpaduan Negara, badan NGOs dan badan sivil, dan didapati cerangan untuk mengubah RUU Suruhanjaya Kemuliaan dan Rekonsiliasi Nasional tidak mendapat sokongan pelbagai pihak. Dan beberapa kementerian agensi lain seperti Kementerian Dalam Negeri, Kementerian Komunikasi, Kementerian Perumahan dan Tempatan, Kementerian Pendidikan, Polis telah mengukuhkan beberapa pandangan seperti berikut. Cadangan untuk mengubar RUU Suruhanjaya Kemuliaan dan Rekonsiliasi Nasional tidak menerangkan secara jelas punca kuasa di bawah Perlembagaan Persekutuan. Kesalahan-kesalahan berhubung kaum dan agama seperti mengeluarkan kata-kata menyakit perasaan sudah termaktub dalam Akta Polis, Kanun Prosedur Jenayah, Kanun Kesiasaan, Akta Hasutan, Akta Penerbitan dan Mesin Cetak, dan Akta Komunikasi dan Multimedia. Disyorkan mekanisme lain ditubuhkan seperti majlis atau jawatan kuasa kerana perubahan Suruhanjaya bebas akan memerlukan semua kewangan dan operasi dan pentadbiran yang besar. Yes. Pulau Selangor. Okay. Terima kasih Tuan Speaker, Tasnim Speaker dan juga YB Menteri. Baru-baru ini saya ada bertanya berkaitan dengan pengarahan daripada Japanin daerah yang menyatakan bahawa tidak perlu ataupun tidak memanggil lagi ahli parlimen untuk bersama dengan program KRT. Mohon sedikit penjelasan. Terima kasih. Menteri boleh jawab dan lepas tu gulung. Oh ya. Oh, okey, Yang Berhormat Ulu Serangor, kes ini saya pun telah menyuruh